Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back. Chapter yang kelima, iaitu wastewater. Hari ini kita nak belajar tentang wastewater, iaitu sisa kumbahan. Sebelum itu kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min lisanina yafqahu qawlana. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Bila kita nak study, kita mintalah keberkatan daripada Tuhan yang mencipta kita. Okey, so kita nak belajar tentang wastewater. Apa itu wastewater? Okey, mari kita dah. Wastewater, okey, dalam bahasa Melayu dipanggil sebagai apa dia? Okay, air sisa kumbahan. Sisa kumbahan. Okey, dalam bahasa Inggeris juga dipanggil sebagai sewerage. So kalau ada ayat bahasa Inggeris kata sewerage tu sama lah tu dengan wastewater. So hari ni kita nak belajar berkaitan tentang air sisa kumbahan. Dahsyat Sebelum ni kita belajar water supply, sekarang ni kita belajar tentang wastewater pula. Okey, ini adalah outline yang kita akan belajar pada hari ini. Okey, yang pertama, sources and characteristic of wastewater. Ya, kita mesti kena tahu punca-punca wastewater ni datang daripada mana sebenarnya. Daripada langit, daripada bumi ataupun daripada kita sendiri. Okay. So, dan apakah karakteristik, apakah kriteria bagi wastewater ni? Okay. Next, kita kena tahu pula seterusnya adalah effluent standard dan treatment. Bila kita dah tahu effluent standard yang dibenarkan oleh kerajaan Malaysia, so kita kena tahu apakah treatment untuk air sisa kumbahan tersebut, untuk kita buat treatment supaya air yang keluar tu mematuhi dengan standard yang telah ditetapkan. Okay. Dalam treatment ni ada pre-treatment, ada primary, ada secondary, ada tertiary. Yang terakhir lah ni. Okay, next adalah dalam proses treatment ni, dia akan menghasilkan sludge. So kita akan belajar juga sentuh sedikit berkaitan tentang sludge, types and treatment method. Okay, next, go. Okay, apa tu wastewater? Wastewater ni apa ni? Soalan akan tanya. Kalau bukan tak pandai, kalau tak tahu nak tulis, you kena faham wastewater ni apa. Dalam bahasa Inggeris, you kena tulislah dalam bahasa Melayu. Okay, wastewater ni adalah apa? Wastewater is sewage. Storm water. Sewage ni air sisa kumbahan. Okay, storm water. Storm water ni apa? Daripada air hujan. Okay, bila air hujan turun, dia pergi ke longkang dan sebagainya kan. Dan water that has been used for various purpose around the community. Memanglah air sisa kumbahan itu adalah air yang terhasil datang daripada yang kita gunakan, daripada community, daripada industri, daripada commercial, orang cuci orang cuci kereta, hasil pada cuci kereta, hasil datang daripada kita basuh pinggan kat sinki kat rumah, kita mandi tu air dia punya, semua tu adalah dipanggil sebagai air sisa kumbahan. Nanti kita tengok gambar apa itu air sisa kumbahan tu. Abang nampak jelas Okay, unless properly treated, wastewater can harm. Okay, kalau kita tidak proper buat treatment kepada air sisa kumbahan ni, akan memberikan kesan kesan yang tak elok lah bagi kepada public health. Kalau kita kan air minum water. Okay, water daripada air sungai. Jadi kalau kita tak buat treatment dengan baik, jadi kita ambil balik air yang kita dah gunakan, kita ambil balik. Sebab tu kita kena buat treatment supaya bila dilepaskan daripada wastewater treatment tu, wastewater treatment plant, dia akan pergi ke sungai. Bila akan ke sungai, akan ada berlaku lagi proses treatment di dalam secara biologi yang kita belajar sebelum ni. Biological, physical, chemical dalam tu lah, dalam sungai tu. So daripada situ juga air ini akan kalau kita tak buat treatment dengan baik, dia akan mengganggu gugat kualiti air yang kita akan gunakan nanti. Nampak kesan dia baik balik kepada kita semula lah. Okey, seterusnya. Okay, kadang-kadang kan ada orang fikir, tak apa, saya banyak duit, saya boleh beli air mineral, hari-hari saya beli air mineral. Hati-hati juga, air mineral pun mineral, kandungan mineral, tetapi depend. Kalau misalnya mineral tu terlampau banyak juga dalam badan, ia akan mengganggu gugatkan kita punya.
apa nama tu, buah pinggang. Sebab mineral, kandungan mineral. So kita boleh gunakan juga dengan reverse osmosis water. Kita pun boleh minum reverse osmosis. Bukan nak kata mineral yang paling bagus sekali. Kan? Tak, bukan juga. Kalau kita minum dengan kadar yang banyak dengan mematuhi, dan kalau boleh kita gabung-gabungkan jugalah dengan air reverse osmosis dan sebagainya. Yang penting air itu bersih dan mematuhi standard yang telah diberikan. Macam tu dia. Okay, boleh. Next. Panjang pula intronya. Okay, next adalah most communities generate wastewater from both residential. Memang okay, kita akan generatekan wastewater. Kita dipanggil, kalau kita daripada rumah, okay, dipanggil sebagai domestic waste. Okay, dan non-residential sources. Mungkin macam contoh office, business, ada kedai-kedai, department store, restaurant, school, hospital, industri. Dan juga macam contoh non-residential source, contoh juga macam industri, tekstil, kilang ayam, dan sebagainya lah. Banyak tu kan. So itu adalah menghasilkan air sisa kumbahan. Sebab tu kita kena bayar IWK punya bill tu kan. Alright. So datang dari mana sebenarnya wastewater ni? Mari kita lihat. Ni. Ini yang dimaksudkan tadi. Resident, okay, rumah-rumah kita, commercial, office, school, university, industri. Kalau soalan tanya tu senang Semua ini akan mengeneratekan wastewater. So kalau misalnya soalan ditanya, okay, kuis ke ditanya kan? Okay, so adik-adik mesti tahu. Kalau tak pandai dalam bahasa Inggeris, tulis saja dalam bahasa Melayu apa yang you faham. Alright? Okay, bagus. So kita pergi ke seterusnya. Ni sorry. Ni untuk wastewater dia ada dua kategori. Iaitu domestic wastewater, yang seterusnya adalah industrial wastewater. Domestic wastewater adalah daripada residential, commercial dengan institution. Okey, tetapi industrial ni adalah datang daripada kilang-kilang. Contoh kilang apalah, kilang kain, kilang apa-apalah sebagainya. Boleh Okey, next kita pergi ke seterusnya. Okey, wastewater can be classified kepada domestic wastewater dan juga industrial wastewater. Okey, domestic wastewater ni juga dipanggil sebagai municipal, ataupun sanitary wastewater, sebagai simply sewage jugalah. Okay, use water which has been discharged from residential. Memang dia adalah hasil daripada yang telah dibuang oleh residential. Okay, commercial dan juga industry area of the city. Okay, industri kat sini mungkin kadang-kadang sebenarnya dia adalah macam contoh. Ada orang buat industri kecil-kecil je. Macam contoh, dia buat kecilan macam kat rumah. Dia masak ke tepi-tepi jalan kan. Masa contoh macam gitu. Maksudnya benda yang kecil-kecil saja tu dipanggil di sinilah. Boleh domestik. Maksudnya kat rumah macam gitu. Tetapi kalau industri macam kilang-kilang yang besar macam gitu. Okay. Collected through sewage system. Dia akan bersatu pergi ke sewage system. Macam contoh, satu taman ada satu tempat wastewater treatment, IWK. Kalau adik-adik perasan, contoh kat taman-taman kan, mesti ada tempat wastewater treatment. Okay. Generally, 99.9 water and contain only 0.1% of organic and inorganic solid, and also microorganism. Dalam tu juga ada mengandungi microorganism. Okay, datang dari mana microorganism? Ialah datang daripada najis kita jugalah, daripada pemakanan kita, daripada yang kita basuh-basuh buah kan. Situ juga ada, dalam tu adalah microorganism. Okay, industrial ni pula ada spesifik wastewater treatment plant nya sendiri. Setiap kilang mesti kena ada wastewater treatment plant nya sendiri. Okay, generate by large, medium scale industry. Memang besar lah. Medium tu macam kilang kecil-kecil, taklah kecil sangat, sederhana. Okay, manufacturing industry produce a large volume high strength wastewater. Ia memang di dalam industri wastewater ni dia akan menghasilkan wastewater yang concentrationnya sangat tinggi. So air dia sangat kotor lah. Macam contoh, cuba kita bayangkan,
kilang celup warnakan pakaian. Okey, warnakan baju. Okey, warnakan baju. Contoh baju tu nak kena warna biru. So berapa banyak sisa yang dia celup dan dibuang begitu saja airnya. Kalau kita fikir logik, so sebelum mereka riliskan, dischargekan air itu ke sungai, mereka kena mematuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh kerajaan kita. Okey. Sebab tu nanti kalau tak, nanti kalau kilang tu, kilang celup warna biru contohnya, takkan air kita semua warna biru. Itu tidak baguslah. Okey. Okey, so seterusnya, okay, where does it all go? Domestic wastewater ni, cuba tengok domestic wastewater, where, okay, dia akan pergi mana? Okay, daripada washing machine kita, daripada sinki, okay, ni tengok ni, daripada toilet, daripada sinki kita lah. When you flush the toilet, where does the content go? Mana semua pergi? By gravity flow, the waste is on its way to wastewater treatment plant. Okey, semua ni daripada rumah Abu, rumah Ali, rumah Chong, rumah apa lagi? Harunan namanya ke pelajaran Charvian. Semua rumah lah akan pergi ke wastewater treatment plant. Okey, faham Okey, nampak sini waste. Okey, WWTP ni bermaksud Wastewater Treatment. Oh, cantik tulisan saya Plant. Okay, next. Okay, wastewater sources and characteristic. Dalam tadi kita dah divide, classifykan domestik dan juga industrial. So sekarang dalam domestik pula pecah lagi kepada dua. Ni dua ni. Iaitu black water dan juga grey water. Apa ni Puan? Okay, mari kita start baca betul-betul. Black water ni adalah coming from wastewater from toilet. Black water tu air najis yang datang daripada toilet. Tetapi grey water pula datang daripada wastewater from all sources except toilet. Dia akan grey water ni adalah hadir daripada pelbagai tempat kecuali toilet. Ini dipanggil grey water. Ini dipanggil as a domestic sewage. Okay, baca kat sini. Black water and grey water have different characteristic, but both contain pollutant and disease causing agent that require treatment. Memang kedua-dua ni memang kalau digabungkan jadi domestic wastewater dan ia perlu dibuat treatment, walaupun daripada grey water ke daripada black water ke, macam tu. Boleh Okey, ingat domestik terbahagi kepada dua, iaitu grey water dan juga black water. Black water, ingat je black water tu datang daripada toilet. Okey, grey water datang selain daripada tempat toilet. Okey, faham Okey, ini tengok dalam rumah ni, okey, dalam rumah ni, rumah apa ni? Rumah Justin lah. Okey. Oh, rumah Justin besarnya. Justin rumah awak. Okey. Rumah Justin ni tengok black water adalah toilet. Ni toilet. Okey, ini adalah grey water. Sinki, washing machine, bathroom, dan sebagainya lah. Okey, faham Okey, seterusnya mari kita lihat lagi. Ni lagi penerangannya. Nampak lagi clear kan? Ni kita letak pula rumah Azrin lah. Oi, besarnya rumah Azrin. Okey. Rumah Azrin ni pula. Oh, rumah Azim ada tempat dishwasher. Oh, siapnya ada mesin lagi. Tak payah nak basuh pinggan pakai tangan. Kita manual je Rumah dia ada mesin. Okey. Kitchen tap, washing machine. Ni heavy grey water. Heavy. Okey. Seterusnya, ini ada light grey water. Ini mungkin pakai banyak air kan. Ini pula light grey water. Okey, bathroom. Okey, ini dipanggil sebagai grey water. Ini pula sebagai black water daripada toilet. Kenapa dipanggil black water? Okey, dia ada sebagai brown water. Brown water ni pula dipecahkan kepada feces. Feces ni najis lah. Najis yang besar-besar tu kan. Okey, water dan juga urine, air kencing kita. Okey, sama Puan ni cerita pasal malu lah saya. Taklah, memanglah kita nak belajar kan. Okey. So kita boleh lihat lagi
Wastewater sources and characteristic. Stormwater is a non-residential sources and carries trash and other pollutant from street as well as pesticide and fertilizer from yard and field. Okey, jangan lupa juga walaupun daripada rumah tu kita kata itu sebagai domestic wastewater, tetapi ada satu lagi iaitu stormwater. Stormwater ni adalah air daripada air macam air hujan turun pergi ke jalan raya. Okey, itu sebagai stormwater lah, air stormwater, iaitu bukan datang daripada residential. Ni bukan datang daripada residential, tapi dia akan mengalirkan sampah-sampah daripada jalan, termasuk pesticide, racun-racun serangga, fertilizer, baja-baja daripada tempat padang yang kita tanam tu. Because of the variety of non-residential wastewater characteristic, communities need to assess each sources individually or compare similar type of non-residential sources to ensure the adequate treatment. Walaupun kita tidak memikirkan di dalam rumah, contoh kan air kita, tetapi kita kena fikirkan juga daripada yang digunakan di stormwater ni, yang hasil daripada stormwater. Contoh Hudai, contoh Hudai adalah tempat pembangunan. Okey, tempat pembangunan yang mana jarang sekali kita nampak ada tempat pertanian. Okey, bermaksud wastewater treatment yang ada di situ fokus tidak lebih kepada hanya fokus kepada pembangunan rumah-rumah orang, manusia kan. Tetapi kadang-kadang kita cuba pergi ke contoh kita pergi ke Kedah. Okey, bila pergi ke Kedah ada banyak padi, kita tanam padi kan. Bila kita tanam padi, kita akan menggunakan fertilizer yang banyak. So wastewater treatment kat sana mestilah berfokuskan lebih sedikit untuk buat treatment tersebut. Sebab tu kita kena tahu karakteristik air yang ada di sana. Okey, mungkin tak sama macam Hudai yang ada banyak rumah-rumah orang ni. Tetapi di Kedah pula mungkin bukan di bandar lah, dekat dengan macam pak orang tanam-tanam padi itulah, kat situ. Boleh faham Okay, very good. Seterusnya, wastewater from non-residential sources also may require additional treatment step. For example, stormwater should be collected separately to prevent the flooding and treatment plant during wet weather. Trash and other large solid from storm sewer often removed by screen. Cuba duk fikir ada satu tempat yang selalu banjir. Okey, jadi bila banjir, contoh kita fikir, kita tengok, ingat balik kat rumah kita. Okey, depan rumah kita ada jalan raya. Okey, lepas tu ada saliran air yang masuk untuk sampai pergi ke wastewater treatment plant. Andai kata tempat rumah kita tu hujan, mesti wastewater treatment plant kita tu penuh dengan air, betul tak? Ya, betul. Sebab tu kita sebagai engineer, kita kena fikirkan situasi tempat tersebut. Kadang-kadang bila kita nak design wastewater treatment plant, kita kena fikir, adakah tempat tu selalu hujan? Ataukah tempat tu selalu banjir? Adakah tempat tu selalu kemarau, tak ada banjir pun? Syukurlah, alhamdulillah kalau tak banjir. Tapi kalau banjir, kita kena fikirkan bagaimana untuk kita buat treatment, wastewater treatment tersebut. Itu tugas kita lah sebagai as an engineer. Wow. Ya, saya yakin adik-adik sebagai as an engineer nanti akan berfikirkan berkaitan tentang ini. So, kita kena fikirkan macam mana solusi untuk kita selesaikan masalah ini. Okay? Pandai. Very good. So, kita pergi ke seterusnya. Okay. Dah nampak dah nampak dah kita pun membara dengan wastewater treatment kita ni. Macam gitu. Okay, industrial wastewater pula. Okay, mari kita pergi ke industrial wastewater. Kalau adik-adik lihat kat sini, industrial wastewater, textile, okay, landfill leakage, ni macam-macam ni, glass, catering, printing, carrying business, semiconductor, ni orang elektrik ni kan, pharmaceutical, pharmaceutical ni sangat hebat ni, yang ni dah banyak sangat, macam contoh kan, ada orang buat research, air treatment, air wastewater, dia letakkan Panadol, dia nak tahu kalau apakah kesan kepada wastewater, kepada kita lah yang pengguna ni. So
ini juga best ni sebenarnya kalau kita buat research ni. Sebab saya punya research pun berkaitan tentang wastewater juga. Orang kata, oh lah Puan ni main dengan benda-benda kotor. Tak apa, kita kan belajar. Ilmu itu jangan dipilih-pilih. Semua ilmu kita kena belajar, insyaAllah. InsyaAllah saya pun sama. Okay. Seterusnya automobile industry. Macam contoh kilang-kilang yang buat kereta kan. Okay, refinery, metal industry, shredder facility dan sebagainya ni. Ini dipanggil, dah banyak lagi dah sebenarnya. Ini dipanggil sebagai industrial wastewater. Jom kita tengok pula. Okay, wastewater characteristic. Okay. Wastewater characteristic ni terbahagi beberapa. Yang pertama adalah physical properties. Apa yang ada dalam parameter yang kita akan check? Color, odor, bound, solid, temperature. Dalamnya datang daripada, kalau color datang daripada domestic, odor pula bau, okay, daripada decomposing wastewater dan seterusnya lah semua ni. Okay, boleh baca kat sini Untuk chemical ni pula, ni chemical. Karbohidrat datang daripada domestic, fat. Contoh kita kan masak-masak, kita kan masak kan ada minyak-minyak kan. So ini bukan sebagai minyak jugalah, lemak. Okay, pesticide, phenol, protein, purity pollutant, surfactant dan sebagainya lah. Ni dan juga inorganic. Boleh baca kat sini. Domestic, alkalinity, chlorides, heavy metal dan sebagainya. Gases pun sama. Okay, gas methane. Gas methane ya. Okay. Seterusnya adalah biological constituent. Bakteria lah. Mesti dalam tu juga ada bakteria juga. Okay. So, kita pergi ke seterusnya. Boleh lihat lah kalau you all nak buat research nanti, FYP nanti, mungkin you boleh lihat daripada situ. Okay, so kita pergi ke color, color dulu. Okay, color ni adalah the color of wastewater containing dissolved oxygen DO is normally grey. Warna dia adalah grey lah, kelabu. Black color wastewater usually accompany, dia akan datang dengan 4 color. Okay, contain little or no DO. It's said to be septic. Kalau misalnya air tu berwarna gelap macam gitu, itu sebagai septic lah. Macam contoh kadang-kadang air tu dah lama bertakung kat situ. Lebih-lebih lagi kalau perasan saya ni kampung kat Kelantan kan. Jadi saya perasan kat rumah saya ni ada, kita orang kat kampung biasanya ada satu dipanggil, kalau orang Kelantan tahu, ni rumah. Okay, ni rumah. Macam mana rumah? Oh, dahsyat dengan rumah. Okay. Okay, ni toilet lah. Ni toilet toilet. Macam mana nak? Ni dah toilet dah. Okay, toilet. Cuma dia pergi ke sini. Bukan. Dia adalah, dia punya ni kan. So, kita orang kat Kelantan ni ada satu telaga tau. Telaga tu ditanam ke dalam tanah. Okay, mungkin ada 3-4 kerek. Apa kita panggil kerek lah. Okay. Okay. Dan air yang datang ke sini kita boleh dipanggil sebagai septic tank. Dan kita tutup dengan konkrit, penutup konkrit. So ini sebagai septic. Airnya kalau kita check dia warna hitam. Sebab itulah color dia warna hitam. Okay. So boleh lihat kat sini significant in color in wastewater. Kalau warna grey dia problem, dia tak ada problem lah. Okay. Okay, red, blood or other industrial waste. Kalau warna dia warna merah, kan ada, dia adalah darah ataupun datang daripada industrial waste ataupun industri tersebut menggunakan pewarna merah, sebagainya. Green, yellow, okay, datang daripada industrial waste, not pretended. Okay, mungkin datang daripada sumber cat. Okay, red and other soil color, mungkin datang daripada surface runoff. Mungkin tempat tersebut ada berlakunya air, tanah merah kan. Kadang-kadang tanah laterit itu dia adalah menyebabkan airnya akan jadi warna merah ataupun warna tanah lah, warna coklat sikit macam gitu. Warna black pula, ini adalah dipanggil sebagai septic condition or industrial flows. Alright. So, seterusnya, cuba lihat kat sini. Ni adalah domestic waste. Ni adalah oil waste. Nampak tak beroil? Kalau kita nampak kat tasik ke, kan? Nampak bila beroil tu mungkin ada tumpahan minyak yang berlaku. Datang daripada mana? Kalau ada tumpahan minyak kat sini, bila ada air, bila udara tu pun tak boleh masuk, oksigen tak boleh masuk. Kesian lah kat dalam ni.
Okey, bila kat dalam ni binatang-binatang kan, diingatkan apa dalam atas tu permukaan, rupanya minyak. Okey, itu yang menyebabkan kalau adik-adik perasan di dalam chapter yang pertama kita ada dipanggil exhaust oil. Ini adalah kesannya daripada minyak. Kadang-kadang binatang ni ingatkan itu adalah makanan. Rupanya itu adalah minyak, tumpahan minyak. Okey. Next adalah color adalah cantik, full of. Ini tasik ni cantik nampak tetapi full of chemical. Tak boleh, maksudnya orang kata don't judge a book by its cover kan. Oh, hebat sangat by its cover. Sebenarnya bukan cantik sangat, tetapi sebenarnya banyak bahan kimia dalam tu. Kita tak tahu. Kita kena test dulu air tersebut. Alright. Okay, seterusnya adalah white color of the chemical waste. Contoh tengok ni penuh white color ni, bubble-bubble ni kat atas ni sebabkan bahan kimia yang terlampau banyak. Okay, no one is sure exactly how the ocean will disappear pollutant. Contoh kalau adik-adik tengok kat laut ni biru je, tapi kita kena check air dia. Adakah air dia tu bagus atau tidak? Okay, begitupun kita bukan minum kan air tu kan. Okay. Seterusnya, processing timber into pulp at the mill will result a ton of effluent a day being discharged. Ni pun sama juga, processing timber juga pulp. Pulp yang ni kan, yang kulit-kulit dia tu kan kita akan proses juga. Mungkin digunakan, dicelup dalam air untuk membuka dia punya kulitnya. Ini juga menyebabkan condition air kita juga terganggu. Alright. Order pula. Boleh baca kat sini. Order ni pun sama. Domestic sewage should have a musty odor. Okay. Bubbling gas and odor indicate industrial waste anaerobic. Okay. Contoh air kalau septic tank, kalau macam contoh macam saya kata tadi kat rumah saya kan, kat kampung. Kalau air tu berbau kuat, bermaksud banyak bakteria di dalam tu. Dia adalah aseptic. Dipanggil sebagai anaerobic lah. Okey. Perasan aerobic, anaerobic. Okey. Apa beza kedua-dua ni? Anaerobic, no oxygen. Oksigen tak ada. Aerobic, oksigen ada. Okey. Ingat macam gini je. Kita senam aerobik tak? Senam aerobik. Bila kita bersenam, hui, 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 kena senam tu kan? Kita kan bernafas. Itu sebagai aerobik. Tetapi anaerobic tu no oxygen. Dan di dalam ni juga ada dia punya bakteria-bakteria yang khas untuk aerobik. Ini pun ada bakteria yang khas dalamnya. Okey, faham Okey, boleh baca kat sini lah. Kita cepatkan sedikit Seterusnya adalah wastewater characteristic. Okay, first suspended solid. Nanti boleh baca reason important kenapa kita kena check wastewater. Okay, untuk suspended solid, untuk contaminant ni ada suspended solid, biodegradable organic, pathogen. Pathogen ni adalah disebabkan oleh bakteria juga, organism. Nutrient, biasa fokus kepada nitrogen dan juga fosforus. Ni nitrogen dan juga fosforus. Next adalah priority pollutant. Okay, organic dan inorganic compound. Okay, boleh baca kat sini. Seterusnya ini adalah typical composition untreated domestic wastewater. Okay, sebelum pergi ke wastewater treatment, okay, ini adalah typical untreated domestic wastewater. Dia terbahagi kepada 3, weak, medium dan juga strong. Ini adalah bacaannya. Kita nak tahu. Contoh, kita nak check air wastewater treatment di taman A. Okey, bila di taman A, sebelum, okey, macam contoh ni rumah. Ni rumah. Okey, ni taman lah. Ni taman, ni ada rumah banyak-banyak. Okey, ni adalah wastewater treatmentnya. Wastewater treatment plant. Okey, sebelum pergi ke sini, kita akan check air ni. Okey, bila kita sebelum pergi sini kita akan check air ni. Bila kita check, kita kena tengok, clarify kan air ni berada dalam weak ke, dalam medium ke, dalam strong. Kenapa penting benda ni? Sebab kita sebagai engineer, okay, kita kena buat treatment berdasarkan apa yang wujud di sana. Bukan contoh kalau kita buat treatment, sebenarnya air kat situ
dalam kategori weak, tetapi kita buat wastewater treatment khas untuk strong. Apa kesannya? Ini mahal lah. Confirm dah. Weak lebih murah berbanding medium. Medium lebih... Okey, memang betul dah. Okey, weak lebih murah berbanding medium. Medium lebih murah berbanding strong. Sebab tu kita kena tahu apakah karakteristik bagi air sebelum kita check dulu kita nak design wastewater treatment plant. Sebab kita ni as an engineer kena designkan wastewater treatment plant. Okey, faham Alright, so seterusnya. Sama juga untuk yang ni. Okey, ni adalah average characteristic of selected. Ni adalah untuk industrial wastewater. Bagi contoh tempat processing susu, meat packing, okey, synthetic textile, chlorophenol. Ni adalah karakteristik yang biasanya bagi untuk parameter BOD, COD, total solid dan sebagainya. Okey, boleh lihat kat sini. Alright, ni nampak kat sini gambar ni. So, ini adalah household. Boleh dikatakan sebagai residential ataupun household wastewater generation. Datang daripada cuci anjing ni, daripada dapur, daripada toilet, bathroom, daripada tempat minum-minum, tempat main-main ni, tempat basuh kereta pun sama juga. Alright, next. Mari kita pergi ke wastewater treatment process. Okey, di dalam wastewater treatment process ni, kalau dapat keluar soalan macam ini, hafal sedikit lah ya. Okey, wastewater treatment process ni ada beberapa level. Yang pertama adalah preliminary. Preliminary ni ditugaskan untuk remove of organic material, iaitu physical. Okey, next, primary. Primary ni akan removal of suspended solid. Ini fokus kepada chemical dan juga physical. Next, secondary. Secondary ni akan fokus kepada removal of organic matter, akan fokus kepada biological. Dalam ni ada treatment menggunakan bakteria. Okey, faham Seterusnya adalah tertiary advance. Tertiary advance ni akan terus fokus kepada removal of pathogen and nutrient. Akan fokus kepada chemical, photochemical dan juga biological. Okey, next. Ni nampak dekat sini. Ni ada primary. Ingat, preliminary, primary, secondary dan juga tertiary. Sometimes ada advocate, saya tengok dia sampai secondary saja. Tertiary tak buat. Depend on tempat lokasi tersebut. Sebab tu kita kena tahu kategori air dalam tempat lokasi tersebut adalah weak ataupun medium ataupun dia adalah strong. Okey, so seterusnya nampak kat sini. Ni yang terbesar lah. Okay, nampak 3 stage of wastewater. Ini wastewater. Yang pertama primary. Primary solids are separate. Ni dia punya function lah. Secondary, dissolved biological matter is convert into the solid mass using waterborne bacteria. Okay. Untuk secondary ni, 95% of the suspended molecule should be removed. Next adalah tertiary. Yang paling besar ni lah. Biological solid are neutralized. Then, dispose the treated water may be disinfected chemically and physically. Macam untuk tertiary akan fokus kepada chemically or physically treatment. Alright, ni sama juga. Untuk dalam wastewater treatment ni, dia ada beberapa treatment yang kita akan gunakan. Yang pertama adalah mechanical treatment. Bila mechanical treatment, ini adalah treatment yang digunakan menggunakan influx, removal of large object, removal of sand and grit, primary sedimentation. Ini adalah proses bagi mechanical. Bagi biological pula, dia akan menggunakan this treatment, iaitu trickling bed filter, activated sludge. Ini memang selalu digunakan. Okay, next adalah chemical treatment. Chemical treatment adalah disinfection. Disinfection. Okay, penyah bakteria tu lah. Okay, next. Okey adik-adik, ini adalah boleh study. Okey, nampak wastewater treatment process. Air, okey, yang pertama wastewater ni air masuk, contoh kan.
Air masuk first. Air masuk kat sini. Okey, lepas masuk kat sini, dia terus pergi ke kawasan ini. Nampak kat sini. Boleh baca kat sini. The separation of process out solid. Okey. Solid yang macam contoh pejal yang ada kat atas tu terampai tu kan, dia akan buang kat sini. Lepas tu pergi ke seterusnya. Dia akan pergi satu proses. Okey, ini dia sebagai preliminary settling basin a low heavier metal. Ni adalah proses yang mana dia sebagai 30 dalam ni dia berada dalam 30 hari lah fermented. Okey. Seterusnya pergi ke seterusnya kat sini. Okey, yang keempat yang ni. Okey, proses ini pula effluent is pumped to the bioreactor 9 jam. Lepas tu dia pergi ke sini lah. Ini sebagai trickling filter. Okey, then seterusnya dia pergi ke seterusnya iaitu proses secondary clarifier gravity. Dalam ni dia bila dah berlaku proses-proses, nanti kita akan tengoklah. Saya akan cakap secara general baru. Okey, ini bila dia dah settle akan pergi ke seterusnya iaitu yang keenam. Yang keenam ni adalah dipanggil sebagai tertiary lah. Okay, the water is finally chemically treated with chlorine. Cl, nampak Cl ni. Okay, Cl ni adalah chlorine. Okay, chlorine. Dan seterusnya bila dah melepasi standard, terus dia pergi ke sungai. Macam ni adalah proses-prosesnya. Kalau lah wastewater treatment plant ni tiba-tiba satu rosak. Sebab tu kalau you nampak ada banyak kan chamber ni. Sebab sebagai berjaga-jaga lah, kadang-kadang ada satu chamber rosak, so boleh standby dengan satu lagi chamber macam tu. Okey, faham semua? Okey, ini secara general. Okey, mari kita lihat pergi. Okey, seterusnya berkaitan tentang wastewater process. Tadi kita dah terangkan plan yang nampak overall. Sekarang ni kita tengok pula schematic dia. Macam manakah perjalanan air tersebut, air sisa kumpulan tersebut terus sampai untuk buat setiap satu treatment. Okey, cuba lihat kat sini. Okey, kat sini adalah primary treatment. Okey, kalau soalan ditanya bolehlah lukis ingat hafal kat sini. Ini adalah secondary treatment. Okey, mula-mula raw water daripada rumah-rumah kita tu kan, domestic. Okey, ada domestic wastewater. Okey, lepas tu dia pergi ke screening proses. Lepas screening, dia pergi ke communicator. Maksudnya dia grind lagi kat situ supaya untuk pergi ke next step. Communicator terus pergi ke grid chamber. Okey, yang keladak-keladak ni dia akan pergi ke grid disposal. Okey, bagi air yang terapung di atas akan terus pergi ke clarifier. Clarifier ni ada lagi satu proses. Dia pun ada settlement. Dan raw and primary ini adalah sludge. Air yang bahagian atas ni, supernatant yang atas ni, dia akan terus bergerak naik atas. Bukan naik atas saja, dia akan mengalir. Okey, mengalir terus pergi ke aeration tank. Okey, nanti ni saya hold dulu cerita bagi sludge ni. Okey, lepas dalam proses aeration ni, bila dalam proses aeration, nama dia aeration, dia adalah ada oksigen. Okey, ada oksigen. Bila oksigen bermaksud ada kandungan bakteria aerobik di dalam tu. Macam mana kita tahu aerobik bakteria? Contoh yang pernah dengar tak aerobik apa nama tu Mr. Mohammad? Senam aerobik. Senam aerobik tu kan. Senam aerobik tersebut adalah kita menggunakan oksigen sebab kita memerlukan oksigen. Bukan kita tutup oksigen untuk kita bersenam, tidak. Sebab tu namanya aerobik. Okey. Ini bukan aeration lah. Maksudnya ada pengudaraan. Okey, dan ada oksigen di sini. Bila berlakunya tindak balas tersebut, okey, bila bakteria ada oksigen, dia akan makan. Sampai satu tahap, dia akan mengalir terus pergi ke secondary clarifier. Okey, secondary clarifier ni adalah untuk mengasingkan yang atas supernatant dengan yang sludge yang bawah ni. Ni, nampak tak kan? Yang berat tu dia akan terus turun bawah. Okey, tengok Okey, saya bagi tahu pasal sludge ni. Sludge ni akan pergi mengalir, dia akan return balik semula, pergi ke sini sebab kandungan sludge ni mengandungi bakteria. Bakteria ni akan digunakan lagi sekali, dipanggil sebagai return sludge. Ni
Return sludge. Ni. So, akan return naik balik semula. Pergi ke aeration tank. Sama cuba lihat kat sini. Ini daripada grid chamber pergi ke primary clarifier. Okey, sludge yang kat sini pun akan pergi naik ke atas. Dia akan pergi terus direct. Ada yang pergi ke treatment, ada yang direct, ada yang pergi treatment, ada yang terus pergi ke this one, dia terus pergi ke treatment sludge. Okey, mungkin kat sini dia akan buat lepas dia akan proses. Okey, bila keringkan dry, okey, dia akan terus pergi ke landfill, ataupun ada juga orang gunakan sebagai baja. Okey, kat sini activated sludge ni ada yang pergi ke return sludge, naik balik semula. Ada juga yang terus pergi ke disposal ni. Depend. Kalau kadang-kadang bukan ke semua sludge ni kita boleh guna balik semula. Dia hanya boleh guna sedikit saja sebab bakteria dia ada masa untuk ia hidup. Okey, kadang-kadang mungkin beberapa hari saja dia boleh hidup. Tetapi contoh oksigen masuk sini. Bila terlampau oksigen terlampau banyak bakteria, tidak semua bakteria yang boleh hidup lama. Bila dia return balik semula, dan dia akan bergabung dengan oksigen, dia akan hidup balik semula, segar balik semula. Lepas tu dia akan masuk sini balik semula ke clarifier, dan dia akan berulang-ulang depend on amount yang akan diperlukan. Sekiranya berlebihan, dia akan terus pergi ke sludge treatment and disposal, tempat yang kita nak buang sludge tersebut. Okey, kita pergi ke clarifier. Air yang bersih ke atas ni, sebenarnya yang bersih ke atas ni akan pergi ke next step, secondary effluent. Tetapi sebelum tu dia akan menggunakan disinfection. Disinfection ni pengah bakteria. Okey, walaupun kita nampak physically nampak colornya okey, bersih dan sebagainya, tetapi kita kena buat disinfection sebab benda bakteria ni kita tak nampak. Macam COVID sekarang, kita tak nampak pun bakteria virus tu. So kita tak nampak benda tu, physically kita tak nampak, tetapi kita menggunakan macam mikroskop ke, contohnya ni kan, mikroskop, kita check kandungan nilainya, parameter, semua tu mengikut kepada standard yang telah ditetapkan. Dan disinfection ni ada juga yang menggunakan UV, ozon dan sebagainya. Okey, nanti kita lihat satu-satu. Lepas tu barulah discharge ke mana biasanya? Dia akan discharge ke sungai. Setiap apa yang telah di-removekan ni akan mematuhi standard yang telah ditetapkan oleh Department of Environment. Alright? Okey, jom kita pergi seterusnya. Okey, ni kalau kita nampak secara generally, nampak simple sikit kan. Okey, mula-mula A. Ni preliminary. Ni preliminary ni. Tengok, ini preliminary. Awal-awal lagi. Okey, daripada domestic wastewater tu pergi ke bar screen, grid chamber, lepas tu pergi ke primary treatment. Ni kat sini primary settling. Yang clarifier tadi itulah, primary clarifier tadi yang awal-awal lagi. Okey, then terus pergi ke secondary treatment. Ada activated sludge biological treatment. Ni ada aeration berlaku, aeration. Okey, pergi ke seterusnya clarifier. Okey, air sludge yang ni akan terus return balik. Ini dipanggil return sludge. Okey, lepas tu yang sepenatan atas ni dia akan terus pergi ke disinfection. Ini dipanggil disinfection sebagai untuk kes ni dia akan menggunakan chlorination sebab bajetnya sedikit. Okey, dan lepas tu barulah dilepaskan di sungai, river. Okey, faham. Okey, kalau soalan ditanya hafal macam mana cara susunannya. Alright, next. Okay, primary treatment. Primary treatment ni basically removal of wastewater constituent such as rags, sticks, floatable, grit and grease, minyak that may cause, dia akan menyebabkan benda ni dia akan remove kan, sebab untuk mengelakkan daripada berlakunya masalah maintenance dan operasi mesin-mesin yang ada di dalam wastewater treatment plant kita. Okay, with the treatment, operation, process dan juga ancillary system. Okay, kalau misalnya kadang-kadang orang bagi tahu wastewater treatment plant, dia sama juga dengan kalau bahasa pasar lah dipanggil sebagai loji. Loji, bahasa Melayu dia, loji rawatan air
sisa kumbahan. Ini sebagai kalau orang kata, kau pergi loji kah? Ingat ke loji apa kan? Rupanya loji wastewater treatment plant lah. Okey. Okey, ini adalah fungsi-fungsi bagi preliminary treatment. Kalau soalan ditanya, so adik-adik boleh jawab lah. Okey. Remove large object. Contohnya yang ni. Okey, next. Rake screen. Dan juga clock equipment in the switch treatment plant. Okey, next. Okey, ini juga contoh preliminary treatment. Okey, first dia akan screen removal of floating matter. Lepas tu dia pergi ke grid chamber. Dia akan removekan sand and grid. Kalau soalan ditanya, apakah function grid chamber? So, ada yang ni. Okay, next, combinators. Grinding large size suspended. Ni akan macam, bukan blender. Dia macam grind kan supaya benda yang besar-besar tu. Kadang-kadang kan, hari tu masa saya, ingat saya masa PhD ada benda terapung. Saya kata benda rupanya najis tu dia berketul tak so maaf ni wastewater tak apa okey. Dia berketul sampai dia tak pecah. Sampai dia ke wastewater treatment plant kata, aduh, saya macam dah tutup muka dah macam, aduh, aku dah pernah aku ambil research lagi. Tapi saya gembira sebab ini adalah yang jarang orang perempuan untuk masuk sebab dia ada benda yang kotor. Tetapi kita kena belajar. Sebab kalau kita tak study benda ni, siapa lagi nak study? Kita saja. Maksudnya kita isi terpilih lah untuk belajar benda ni. Okay. Okay, next. Lepas tu, lepas ke combinator, dia grind, terus pergi ke floating flotation unit. Dia akan removekan oil dan grease. Lepas tu skimming tank. Okay, sama juga ni. Okay, lepas tu pergi ke flow measuring unit such as partial flow. Okay, dan dia pergi ke pump. Okay, lepas tu baru pergi ke pre-aeration unit sebelum pergi ke primary treatment. Ni preliminary dulu. Lepas tu baru kita pergi ke primary. Okay, kita tengok dulu preliminary Okay, yang ni screen. Boleh baca kat sini Okay, initially wood chip, leaf, macam apa nama panggil tu? Daun-daun tu kan, aquatic plant, floating impurities akan remove pada screening proses ni lah. Kan, after the screen, a more compact suspended material will be removed to allow water to flow through the chamber. So, barulah air tu bersih untuk pergi ke next step. Okay, next, the purpose of screening. Kenapa penting sangat screening ni? Restrict the entry of suspended solids such as garbage. Memang dalam janganlah pula bila you belajar ni you kata, saya nak buang tisu lah kat dalam toilet kan. Sebenarnya bila kita belajar, kita tahu kesukarannya sistem tersebut untuk maintainkan supaya nak mengelakkan daripada berlakunya kesumbatan dan sebagainya. Sebab tu adik-adik kena pastikan bila kita belajar, kita tahu dan kita applykan supaya jangan merusakkan orang lain. Macam tu, faham Maksudnya, so kita dah tahu, so kita kena alert dan kita kena tunekan otak orang-orang sekeliling kawan kita ni. Maksudnya kita share the knowledge. Itu maksud saya. Kita share the knowledge supaya mereka tahu macam mana cara nak buat. Macam mana cara, sebenarnya begini situasi. Janganlah buang sampah kat dalam toilet. Janganlah buang benda-benda mendasing dalam tu. So, ini adalah kita sendirilah. Okay. So, kita dah bijak kan. Okay, next. Sama jugalah saya. Pesanan untuk diri saya sendiri juga. Okay, next. Kenapa tujuannya? Untuk prevent pump, pipe and equipment daripada berlakunya kerosakan. Okay, next kita pergi seteruskan. Boleh baca lah contoh yang ini. Okay, mula-mula ni banyak sampah ni. Okay, kalau adik-adik tengok ni, screening dia sentiasa bergerak. Dia akan naik. Lepas tu nanti dia akan kumpul ni. Macam gini. Dan kau nampak ini, ni yang bersih ni. Ni yang bersih. Okay, nampak kadang-kadang abang-abang IWK ni dia tarik pakai pakai yang kaut sampah tu kan. Kesian lah buat kerja kan. Jadi kita kena fikirlah untuk memudahkan urusan mereka. Macam-macam ada dalam ni. Saya pernah tengok hari tu. Nak cerita pun tak sampai hati. Okay, cuba tengok kat screening ni. Dia punya degree dia ni kat sini
Okey, dia adalah 45 ke 60 darjah degree. Okey, darjah. Okey, dia punya kecurunannya supaya untuk mengelakkan untuk supaya air masuk tu terus masuk ke situ terus. Alright? Okey, next, grid chamber. Okey, grid chamber ni masih lagi dalam preliminary. Okey, sama juga. Wastewater usually contain a relatively large amount of inorganic solids such as sand, cinders, gravel, which are collectively called grid. Ni. Okey, lepas tu, okey. Then usually a head of pump of comminuting device, and if mechanically clean, should be preceded by caused by rack screen. Maksudnya sebelum pada grid chamber dia ada screening, iaitu cost punya yang besar punya. The detention period is usually, biasanya air berada di dalam grid chamber ni dalam 20 second ke 1 minit. Kalau kita design, so kita kena terus kira untuk 20 second ke 1 minit. Okay, next. Okay, next adalah commuter. Okay, commuter. Bukan commuter, commuter. Okay, commuter ni selepas pada grid chamber. Okay, in this device, all the wastewater flow pass through the grinder assembly. Ni. Okay, grinder assembly. The grinder consists of the screen or slotted basket rotating. Dia akan ada berlaku proses rotation. Dia akan benda kecil-kecil tu dia boleh rotatekan lah. Okay, solid pass through the screen and chopped or shredded between the two cutters. Sebab dalam ni dia ada cutternya, so dia boleh grind dan terus untuk daripada yang partikel yang besar terus pergi ke partikel kecil. Cuba lihat kat sini, daripada partikel yang besar dia akan grind terus pergi ke sini. Okay, next. Mudah je kan? Okay, next. Selepas pada comminutor, okay, terus pergi ke flotation unit. Okay, flotation unit ni, okay, cuba lihat kat sini. Okay, dia ada berlaku proses. Ada oil, ada tempat pembuangan oil. Ada yang water inlet, gas injection, gas injector, okay, gas injector. Okay, treated water outlet. Jadi air yang bersih tu akan keluar terus pergi ke next step pula. Okay, so boleh nampak di sini ya, flotation units. Okay, sebab bila dah berlaku proses grind, dia akan automatik pergi ke satu tempat, dia akan flotation. Bila flotation tu berlaku, so air yang bersih boleh diasingkan dengan benda asing lah. Okay, next adalah skimming tank. Tadi dalam flotation unit, flotation unit tu juga kita boleh removekan oil, sebab kita ada tempat yang kita boleh tarik oil tu. Bila dah berlaku, contoh minyak-minyak kan, kita ada terapung, so dia akan terus pergi ke satu tempat. Okay, next adalah skimming tank. Skimming tank adalah is a chamber to so arrange that the floating matter like oil, ni skimmer. Okay, oil, fat, grease. Dia sama juga yang dengan yang tadi, rentetan daripada flotation terus pergi ke skimming tank untuk yang sesuatu yang floating, seperti contoh minyak, lemak-lemak. Okey, lemak-lemak macam contoh ya, lemak-lemak daging dan sebagainya kan, banyak lemak tu. Okey, rise and remain on the surface of the wastewater. The chamber is long through shape structure. Dia akan dividekan kepada 2 ke 3 layer compartment by vertical baffle untuk trapkan oil, fat dan juga grease. Biasanya untuk this tank, detention period adalah 3 minit. Dah mencukupi untuk dia mengambil minyak tersebut lah. Alright. Okay, the floating, tengok dia kata kat sini, the floating matter can be either using by hand or mechanical remove. By hand, dahsyat pakai by hand, pakai tangan je. Alright, cuba tengok kat sini. Ini adalah top view. Okay, air masuk kat sini. Dan satu proses dia ada beberapa lagi. Okay, compartment. Okay, dan ini adalah skimming oil to some. Ni terus yang air yang bersih terus pergi ke outlet. Sama macam gini. Tengok ni bahagian atas, ini adalah view bagi side view. Okay, air yang bersih terus pergi ke sini dan terus pergi ke next step. Okay, boleh study yang ni. Alright, kalau soalan tanya macam mana lukis ke apa kan, boleh jawab lah ya.
Seterusnya adalah removal of portion. Primary treatment. Tadi dah preliminary. Sekarang kita pergi ke primary treatment. Okey. Preliminary adalah awal-awal, step yang awal-awal air domestic wastewater masuk. Okey, sekarang ni kita nak discuss berkaitan tentang primary treatment. Apa fungsi primary treatment? Primary treatment adalah removal of a portion of the suspended solid and organic matter from wastewater. So ini adalah dia akan removekan yang suspend ke atas dan organic matter. Okay, next kita pergi seterusnya. Okay, the objective of primary treatment adalah the removal of settleable organic and inorganic solid by sedimentation and the removal of material that will float, scum lah, by skimming. So, objektif dia adalah untuk bagi settlekan organic dan juga inorganic solid by sedimentation process. Okay, so cuba lihat kat sini ya. Approximately dalam ni 25 ke 50% of the incoming BOD dan 50 ke 70% adalah bagi total suspended solid. Maksudnya untuk this treatment dia boleh incoming, maksudnya nilai BOD yang nak masuk tu adalah 25 ke 50% nilai BOD dan 50 ke 70% bagi total suspended solid untuk for this case lah, for this treatment. Dan 65% bagi oil dan juga grease. Ni for your information sajalah. Some organic nitrogen, organic phosphorus dan juga heavy metal akan bersama-sama solid tersebut untuk remove sepanjang primary sedimentation. Maksudnya dalam proses ni juga ia boleh removekan nitrogen, organic phosphorus dan juga heavy metal, tetapi tidak keseluruhannya. Dia hanya boleh remove sedikit saja. Sebab tu dia akan ada baki-baki juga akhir-akhirnya. Okay, next. In many industrial countries, dalam banyak-banyak tempat yang negara yang membangun, primary treatment is the minimum level of the pre-application treatment. Betul, require for the wastewater irrigation. Maksudnya dalam tempat yang industrial, tempat-tempat yang membangun lah kan. Primary treatment ni adalah treatment yang paling rendah sekali lah untuk digunakan, tetapi dia applicable, yang boleh digunakan lah. Sebab kita, kalau kita fokus pada domestic water masih lagi, dan kita next pula lepas primary kita ada lagi secondary treatment. Alright, ingat tu, kita ada lagi secondary treatment, tapi fokus now primary treatment. Next, it may be considered sufficient treatment if the wastewater is used to irrigate crops that are not consumed by a human. Dan air treatment tersebut juga sebenarnya kita boleh menggunakan untuk kita siram pokok bunga, siram pokok-pokok kita lah, contoh sayur dan sebagainya. Kita boleh menggunakannya lah. Orchid lah, tengok ni dia kata orchid kat sini banyak tu, nak siram pokok orchid mesti banyak orchid kan. Next, primary sedimentation tank or clarifier. Ni namanya ni. Sedimentation ni boleh juga dipanggil sebagai clarifier. May be round or rectangular. Bentuk sedimentation ni dia boleh dalam bentuk bulat macam gini. Ini pandangan atas pandangan atas, ataupun rectangular macam gitu. Alamak, cantiknya. Kurus ni kat sini. Typically 3 ke 5 deep. Maksudnya dalam dia ni, dia adalah 3 ke 5 meter. Panjang tu, 3 ke 5 meter tu. Hydraulic retention time dia between 2 to 3 hours. Ingat, kalau ditanya HRT, hydraulic retention time, dia adalah 2 ke 3 hour, 3 jam. Next. Settled solid, iaitu primary sludge, are normally removed from the bottom of tank by sludge rack. Biasanya normally removed by the bottom of tank by sludge racks that scrape the sludge to a central well from which it is pumped to the sludge process unit. Next, scum.
Scum ni akan swept across the tank surface by water. Scum ni macam minyak-minyak, lemak-lemak macam tadi. Okey, dia akan terus dia akan timbulkan, dia akan terus boleh remove kat bahagian atas menggunakan water jet ataupun mechanical. Boleh menggunakan pelbagai method lah. Okey, next kita pergi seterusnya. Okey, primary treatment. Okey, primary treatment ni sedimentation tank and clarifier. Typically, ini kriteria bagi sedimentation tank. Kalau soalan ditanya, so tahu macam mana nak menjawabnya. Dia adalah rectangular horizontal flow tank. Dia adalah rectangular horizontal flow tank, dan dia juga adalah circular, ada juga circular, dia bulat, dia ada bulat lah, bentuk bulat macam ini, radial flow tank. Dan ada juga yang begini, ini pandangan sisi ini pandangan atas. Kalau ikutkan ni bulat je. Okey, ni pandangan sisi juga. Okey, dan juga ada dalam bentuk hopper bottom. Dalam bentuk macam ini. Ni sisi juga ni, pandangan sisi. Okey, dia kalau kita tengok sisi, dia ada hopper. Hopper ni dia macam tarik macam gitulah. Dia akan ada contoh sekejap air ni masuk kat sini. Okey, bila air masuk kat sini, dia akan ada decanter kat atas ni. Dia akan terus air yang kotor slush tu, dia akan terus turun bawah dan sebagainya. Dia akan pergi ke seterusnya lah. Hopper bottom, upward flow tank. Bentuk dia macam ini. So ada 3, iaitu rectangular, horizontal flow tank, circular dan juga hopper bottom. Dia akan terus pergi ke next step, iaitu pergi ke sludge. Next, advanced primary treatment. Di dalam primary treatment ni, dia ada satu lagi, iaitu advanced primary treatment. Apa maksud advance ni? Okay, enhance removal of suspended solid and organic matter from the wastewater, typically accomplished by chemical addition or filtration known as coagulation dan flocculation. Advance. Some of the wastewater treatment, dia ada lagi satu, iaitu advanced primary treatment, menggunakan chemical addition, iaitu proses coagulation dan juga flocculation. Cuba lihat kat sini. Dia sama proses kalau adik-adik perasan masa kita belajar di water treatment plant. Sama juga prosesnya, tetapi air source yang berbeza. Macam sekarang ni kita wastewater, so dia adalah source daripada domestik, daripada industri dan sebagainya. Tetapi water dia berasal daripada sungai dan sebagainya. Untuk treatment, untuk apa? Air minum, air mandi dan sebagainya. Tetapi this case kita nak remove air ni terus pergi ke sungai, tetapi mematuhi standard yang kita telah ditetapkan. Okey, dalam primary treatment dia ada lagi advanced primary treatment, iaitu menggunakan sedimentation, coagulation dan juga flocculation. Untuk coagulation ni, kita sekarang ni coagulation ni menggunakan secondary settling tank. Untuk sediment, primary settling tank dan juga flocculation. Plop, dia akan mendap ke bawah. Next, sedimentation. Sedimentation ni apa sebenarnya? Sedimentation ni adalah primary treatment process. Sedimentation is a physical water treatment process used to settle out suspended solid in water under the influence gravity. Dia akan settlekan sedimen physical water. Maksudnya sesuatu yang suspend tu, dia akan sedimen mendap ke bawah menggunakan kuasa gravity. Kuasa gravity gitu. So dia tak menggunakan apa-apa mechanical, tetapi dia menggunakan gravity untuk terus turun ke bawah. Okay, next. Removal efficiency of primary treatment proses ni, basically efficientnya proses ni by BOD ni adalah dalam treatment 30%. Okay, next adalah total suspended solid, biasanya dia dalam 60% bagi primary treatment proses. Tak banyak kan, tetapi itulah salah satu kaedahnya. Macam contoh yang ni. Okay, design criteria, basically basin overflow, surface loading, ni depth, surface geometry, ini design dia lah. Typically ini adalah dia punya treatment primary
primary treatment with the preliminary. Preliminary yang depan ni. Ni preliminary. Preliminary. Ini sekarang primary. Macam tu gaya bolehlah, cantik lah. Okay, next. Alright, sedimentation lagi. Ni macam contohnya. Kan tadi kita ada 3 bentuk. Satu, tadi bentuk di dalam rectangular, ada bentuk bulat, ada yang bentuk apa lagi satu tu, hooper. Dia bentuk dia macam corong 3 sikit kan. Okay, next. Okay, mari kita pergi ke example 1. Ini kena sentiasa buat latihan sentiasa. Sebab kemungkinan masuk kita tak tahu. Okay, dan you kena faham macam mana cara untuk kita menyelesaikan masalah ni. We are as an engineer, so adik-adik kena tahu macam mana cara untuk kita calculate. So ini caranya. Example ni. Evaluate the following primary tank design with respect to detention time, overflow and wear loading. Okay, maksudnya sekarang ni kita nak evaluate the following primary tank design with respect to detention time, overflow and wear loading. So dia dalam soalan ni telah berikan design data ini. Okey, ini tak perlu hafal, tetapi kita kena hafal macam mana kaedahnya. So okey, dia berikan kita Q. Ni Q. Okey, Q flow lah, flow rate. Ni tengok unit dia meter cube per second. Next, effluent SS adalah 280 mg per liter untuk this case. Okay. Next, sludge concentration 6%. Efficiency 60%. Next, length dia adalah 40 meter. Okay, width dia, lebar dia adalah 10. Liquid depth, kedalamannya adalah 2 meter sahaja. Wear length, wear length dia sini 75 meter. Alright, jom. Okay, solutionnya macam mana kita nak kira? First adik-adik kena kira macam mana the detention time. Kita kena kira detention time dulu. Unit V per Q. Okay, kita tahu Q ni sama dengan unit dia meter cube per second. Okay, so kita nak tahu yang ni. Ini kita tahu tadi, kita tahu. Ini kita tahu volume. Kita tahu volume. Kita kena kira lah. Tengok kat sini. Sebab tu, bawa ni pergi sini. Ini bawa ke sini. So, S kat sini, detention time. Volume, okay. Iaitu dalam bentuk meter ni kan. Okay. Dan Q kat sini. Okay, next. Okay. Kita tadi dalam soalan dibagi 40. Okay. Kita nak kena cari volume dia. Volume kita dah tahu dah sebab kita dah tahu unitnya. Okey, mari kita tengok kat sini. Ni. Ni. Length dia. So kita boleh tahu berapakah volumenya. Okey, 40 kali 10 kali 2. So ini adalah volume over Q. So dapatlah nilai ini boleh tukar kepada hash hours. Okey. Okey, next. Tahu ke macam mana guna hours ni? Mari saya ajarlah. Okey, second. Ni second. Darab dengan okey, 1 minit berapa second? 60 kan? 60 second. Okey, ini adalah 1 minit. Okey. 1 hours berapa minit? Sorry. 1 hour berapa minit? 60 minit. So kita boleh kira lah. Yang ni darab, yang ni mati. Yang ni mati. Sorry, mati. Sorry, hazaf bahasa Arab. Bagi dapatlah nilainya adalah 1.5 hour. Okay, next kita pergi seterusnya. The overflow rate is the... Nanti tekan calculator Tekan calculator, cuba sendiri. Cuba kira sendiri. Study sendiri, cuba kira sendiri. Betul tak jawapan ni? Kalau tak betul, bagi tahu saya. Okay, next. The overflow rate is the... Sorry, mana saya pegang pen ni? Ni. Okay, the overflow rate dia divided by surface area. Ini, sekarang kita nak surface area dia pula berapa. So, nilai Q kita tadi ni, Q, bahagikan dengan nilai, ni, length dia tadi, darab dengan ni apa ni? Length dengan
width. Cuba tengok. Tengok ni. Length dan juga width-nya. Untuk kita dapatkan surface area. So, dapat yang nilai ni. So, boleh kita tukar unit ni dalam per day. So, dapat nilai ni. Cuba tekan calculator sekarang. Try, dapat tak? Kalau tak dapat, bagi tahu saya ajar. Don't worry, saya tak marah. Terus bagi tahu saya. Okay? Nak suruh saya tekan calculator pun nak ajar. No problem, saya tak marah. No problem. Contact saya terus. Okay, next. Lepas tu, adik-adik kena kira wear loading. Okay. Macam mana nak kira wear loading? Okay, ni nilai Q kita. Q bahagi dengan 75. wear kita tu lah. Berapa? So, dapatlah nilai ni. So, adik-adik convert kepada day. So, dapatlah nilai ni. Boleh Faham? Okay. Kalau cuba tekan calculator, try, hafal macam mana stepnya. Kalau keluar dalam exam, so tahu macam mana cara nak buat. Ingat, formula ni mudah. Tak perlu diberi pun. You all kena hafal. Okay. Sentiasa buat latihan. Maths, always need to exercise yourself. Saya dulu sentiasa buat exercise lah. Saya buat mula-mula. Oh, macam gini. Lepas tu saya tutup. Saya cuba lagi sekali. Oh, tak menjadi. Saya tutup. Saya buat lagi, saya tidur. Saya tutup lagi, saya cuba. Keep training yourself to remember the methods, the how to solve the problem. Macam gitu. Baru betul. Kita belajar kan. Bila kita belajar menuntut ilmu, sebab itu kita kena hati ikhlas. Motivate diri you sendiri every day. Bangun daripada tidur. Ya Allah, ya Tuhanku. Ya Tuhanku, bantu aku. Aku nak belajar menuntut ilmu untuk aku berjaya, untuk aku balas jasa baik mak ayah aku, orang tua aku. Amin ya Rabbal Alamin. Macam tu. So, bila kita niat yang baik untuk kita belajar tu, untuk kita membantu rakyat, manfaatkan kepada masyarakat, insya-Allah pasti Tuhan akan membantu urusan kita dalam meneruskan pengajian kita. Tazkir. Okay, so mari kita pergi ke example yang kedua. Okay, cepat sikit Okay, example kedua ni adalah design primary circular settling tank. Okay, sekarang ni dia kata dia nak kita design a primary circular settling tank clarifier to remove 60% of the SS. If the average flow adalah ni. Dia dah bagi dah kat sini Q. Ni Q. Ni Q Q. With a peak factor 2.5 di peak factor dia to achieve 60% SS reduction and 40% BOD reduction. Ini adalah aim bagi primary circular settling tank ni lah. A surface overflow SOR adalah 40 meter cube per day per meter square is required. Dia dah bagi kat situ. Assume the side wall depth adalah 3 meter. Kedalamannya adalah 3 meter. Boleh bayangkan Okay, sambil-sambil kita baca, kita bayangkan. Okay, find the volume of tank and what is SOR for peak flow. SOR ni apa? SOR ni adalah yang ni tadi. Ni. Okay, surface overflow rates. Alright. Okay. Sebelum tu, saya padam dulu benda ni. Okay, kita buat sekali lagi. Saya ada takut ternampak nanti. Alright, next. Okay, cuba tengok. Kita tengok solutionnya. Yang pertama, tadi dia dah bagi nilai Q kita tadi. Tengok ni, nilai Q kita tadi. Okay, so surface area required. So, ini adalah surface area required. So, macam mana kita buat? Kita ambil nilai Q over SOR. SOR kita ni yang telah diberikan tadi. Yang ini. Ni. Okay. So, kalau ikutkan, kalau matematik terus dapat meter square. Okay, cuba tengok meter cube per day. Okay. So, bahagi. Bila kita tukar kepada darab, dia automatically berubah. So, macam mana tu? Okay, so, saya buat dulu bahagi dulu. Meter cube, okay, per day, per meter, macam itu. Faham Okay, next. Bila kita nak convert dia, okay, darab dengan dia, ni akan terbalik bila kita tukar. So, mana tadi? Okay, meter cube, okay, D, macam itu. Faham Okay, next. Yang ni
Hozaf dengan ini. Ni bahasa Arab tu tau. Okey, betul ke tidak tu? So dapatlah nilai yang ni. Ni. So ini adalah surface area required. So step yang pertama adik-adik kena cari surface area required. Next, with depth 3 meter. Sebab dia kata untuk kita assume kat sini side wall depth dia adalah 3 meter. So adik-adik kena kira 125 yang area. Sorry, this one is area. Kena darablah dengan 3 meter ni yang telah diberikan di dalam soalan. Then ini adalah nilai volumenya. Okey, dia kata pula at peak flows. Okey, at peak flows SOR ni kan. So dia nak tahu berapakah, dia kata kat sini soalan, what is SOR for peak flows? So ini adalah formulanya, kena hafal. 2.5 ini adalah nilai peak factor. 2.5. Okey, peak factor darab dengan 5,000. 5,000 datang dari mana? 5,000 adalah nilai Q kita. Bahagikan, bahagi nilai 125. 125 ni adalah apa? Nilai ni. Surface area required yang terbaru. Lepas tu dapatlah nilai ini bagi SOR, iaitu surface overflow rate SOR bagi peak flows. Faham So ini adalah rentetan caranya. So hafal cara macam mana cara pengiraan. Sama juga macam tadi juga Okey. Sorry tadi ada saya ni. Ni, tengok ni. Ini formula ni kena hafal sendiri tak diberi. So adik-adik kena hafal sendiri. So ini formula yang mudah saja. Ini pun caranya you kena hafal sendiri. Macam mana cara pengiraannya. Okey, kita pergi lagi sikit Okey. Sebenarnya panjang wastewater ni. Dia prosesnya sangat panjang sebab kita belajar secara teorinya kan. Okey. Sedimentation tank. Okey, sedimentation tank ni adalah mechanism of chemical enhanced primary sedimentation is to use aeration tank prior to the settling tank. The chemical are added to the aeration tank. Memang pun untuk dia enhancekan dia lagi boleh membiak dengan baik dan makanan kepada bakteria. Dan juga the amount of sludge produced during primary settling will depend on the true flows. Dan juga ini adalah formulanya. Berlakunya untuk sludge quantity, penghasilan sludge tersebut. Kita kena kira. Sebabnya kita nak tahu berapa banyak yang kita nak buang, remove-nya berapa banyak. Dan kita kena tahulah sebab ini adalah plan kita yang kita nak design. Okey, ini adalah formulanya, boleh lihat di sini. Alright. Okay. In conventional primary tank, as a surface overflow rate increase, the removal efficiency decrease with the chemical coagulant. The removal efficiencies are almost constant over surface. SOR ni lah biasanya dia akan constant. Okay, table 1 ni menunjukkan show the comparison of the pollutant removal efficiency. Ni contohnya kat sini. With coagulant dengan without coagulant. Tengok mana yang lebih efektif, this one or this one? Yes, of course this one. Sebab tu dia mahal. Itu kita kena fikir. Bila kita design, kita kena fikirkan cost. Macam itu macam ni? Macam tu bukan ni lain ni. Okey, macam tu. Okey, ini adalah cost dia. Sebab tu kita kena fikir jugalah. Tengok adakah kita perlu benda ni dengan segera? Dana datang dari mana? Itu kita fikirkanlah. So ini adalah ke-efficientnya bagi menggunakan coagulant, iaitu apa-apa saja menggunakan alum dan sebagainya. Alright. Seterusnya adalah pergi ke example yang ketiga. Mari kita lihat example ketiga. Determine the amount in kilogram per day and meter cube per day of primary sludge solid generated in a domestic wastewater plant for PE. Total capacity. Ni PE ni. Total capacity-nya adalah 20,000 meter cube with an efficiency of TSS removal if 60%. Ni tengok cakap kat sini Given per capita, maksudnya per orang per capita flow adalah 225 per day and TSS concentration-nya adalah 300 mg per liter. Okey, mari kita lihat. Sekarang dia nak tahu berapakah amount bagi solid generate. Tadi kita bagi formula, so kita gunakan sekarang. Okey, first
Formula tadi hafal okey, hafal. Okey, next. Okey, dia bagikan kita Q. Okey, Q macam mana kita nak kira? Dia tak bagi Q, tapi macam mana kita nak kira? First adik-adik kena kira ni step 1 adik-adik kena kira Q. So 20,000 kita kena kira macam ni. Faham Q ni volume bahagi dengan time. Okay, so for this case, adik-adik tengok. 20,000 kita dah tahu berapakah nilai volumenya. Okay, darab dengan 225 liter per day. 225 liter per day ni adalah ni given per capita flow. Sebab ni per capita flow. Biasanya ia standard Okay, so dapatlah nilai 4,500. Darab dengan ini dapat 4,500. Next, seperti yang kita tahu, 1 liter bersamaan 0.001 meter cube. Okay. Next, 4 juta ni, 4,500,000. Okay, kita nak convert kepada meter cube. Jadi senang sikit kita nak kira. So, dia dah convert jadi 4,500. Cuba tekan kalkulator sekarang, dapat ke tidak? Kalau tak dapat, bagi tahu saya. Next. Okay, tahu cara macam mana kita darab tolak hasil dan sebagainya Okay, next. Adik-adik kena kira ni, sludge ni. Alhamdulillah, sorry. Saya puasa hari ni. Okay. Angin. Okay. Q ni darab dengan TSS darab dengan E. Okay. So, Q ni adalah 4,500 yang kita kira atas tadi. Okay. Darab dengan TSS. TSS ni diberi di dalam soalan ni. Yang ni. Darab dengan E. E ni apa? Kejap Okay. Ini apa? Ini yang ini adalah standard yang telah diberikan. Cuba kita tengok contoh dia tadi. Formula ni. Removal efficiency. Okay, cuba tengok kat soalan kita. Sorry. Efficiency standard bagi soalan ini adalah 60%. So, sebab tu dia ambil dalam unit persen saja. Bukan persen, dia ambil dalam 0.6 terus. Dia ambil terus dia punya ni lah. Maksudnya 60% kan macam gini. So 1, 2, 0.6. So 0.6. Terus masuk ke dalam yang ni. Okay. So bila dapatlah nilai ini adalah nilai SM lah. Okay. Ini adalah jumlah amount yang telah digeneratekan bagi primary sludge. Okay. Assume. Okay, tengok seterusnya. Assuming the density of sludge PS to be 1,000 kg per meter cube, then the volume of sludge generate daily setiap hari adalah berapa banyak. Ini adalah untuk generatekan sekarang kita nak kira berapakah digeneratekan setiap hari. So SM, okay, SM per PS. Okay, cuba tengok ni. Ni adalah volume. Okay, nilai SM tadi 810 per dengan PS. PS ni adalah 1,000 kg per meter cube. Okay, ini adalah untuk bagi yang ni, bagi density dia. Okay, assume, sebab dikata assume kan 1,000 bagi nilai PS. So, ini adalah yang digeneratekan setiap hari, iaitu 0.8 meter cube per day. Walaupun macam tak banyak ni, tapi sebenarnya dia adalah jumlah yang banyak. Dan kita kena fikirkan macam mana cara kita nak removekan benda ni. Kalau kita tak remove benda ni, apa yang akan jadi pada kita punya treatment plan? Apa akan jadi? Cuba kita tengok balik. Apa akan jadi? Kita tengok slide yang satu lagi. Sekejap, saya cari. Depan lagi ni. Sekejap. Lagi satu. Ni kat sini. Kalau kita macam tu kalau kita tak kira berapa banyak yang akan dibuang, dia akan, kalau contoh kita stop, kita tak buang pun, air masuk je, air asyik masuk. Tetapi sludge ni semakin banyak, makin banyak. Apa akan jadi?
ini penuh dengan sludge. Ini pun penuh dengan sludge, yang keluar ni confirm sludge. Sebab tu kita kena remove berapa banyak yang kita nak remove ke sludge treatment. Sebab dalam sludge tu dia ada bakteria. Bakteria ni bila ada oksigen dia lagi membiak banyak. Jadi kita macam mana pun satu masa kita kena buang. Itu sebabnya kita kena kirakan as an engineer, kita kena kira berapa banyak sludge yang kita akan buangkan setiap hari. Begitu. Boleh? Clear? Okey, faham. Bagus adik-adik semua. Okey, jom kita pergi ke seterusnya. Okey, example yang keempat sekarang ni. Soalan mungkin akan keluar juga. Bukan yang ni, ada yang lain-lain lagi. So, kena study semualah. Okey. Determine the surface area of the primary settling tank size to handle a maximum hourly flow of 0.570 meter cube per second at an overflow rate 60 meter per day. If effective tank depth adalah 3 meter, what is the effective theory? Ni berapakah nilai detention time dia sekarang ni? Mudah saja ni. Macam kira yang tadi awal-awal tadi kita kira. Okay, so surface area tadi Q over SOR. So, Q kita berapa nilai tadi? Dia telah diberikan. Kita ambil saja nilai Q yang telah diberikan ini. Okay, per dengan SOR yang telah diberikan yang ni tadi. Okay, so dapatlah nilai kita punya surface area. Ni, kita convert terus dalam meter square. Okay, then selepas tu kita tahu depth dia. Kan kita tahu ni depth dia ni. So, darab dengan depth dia. So, dapatlah nilai volumenya. Okay, then next kita nak tahu nilai detention time. Sebab kita tahu Q sama dengan volume over time. Bila over time, so kita kan tahu yang ni kita nak tahu. So, balikkan dia. Dapatlah kat sini. So, kita boleh tahu volume over Q. Dapatlah nilai detention time for this case adalah 1.2 jam. Okay, cuba tekan calculator sekarang. Dapat tak 1.2 hours? Okay, so keep training. So, tahu macam mana cara nak kiranya. Walaupun formula tak diberikan, tetapi adik-adik hafal. Very simple formula. Hafal Alright. So, dah settle. Kita pergi ke secondary treatment. Secondary treatment ni apa ni? Panjang lagi kita ni. Tak apa. Kalau penat tengok video ni, boleh rest kejap. Okay, lepas tu sambung balik. Okay. Okay, the objective of secondary treatment is a further treatment of the effluent from primary treatment to the remove the residual organic and suspended solid. Panjang tu kan. Okay, maksudnya objektif bagi secondary treatment ni adalah untuk dia removekan daripada primary treatment tadi. Dia akan ambil air tersebut, bukan ambil macam itu, dia mengalir air daripada primary pergi ke secondary untuk buat treatment. Apa yang tertinggal lagi organik tu untuk di remove kan ke semuanya, tetapi tidak ke semuanya, tapi dia adalah treatment yang proses yang berusaha untuk remove keseluruhannya. Okay, next. Okay, dalam secondary treatment ni dia ada satu iaitu proses aerobic biological treatment. Saya cakap tadi, aerobic, ada kandungan oksigen. Very good. Oksigen is performed in the presence of the oxygen by aerobic microorganism, principally bacteria that metabolize the organic matter in the wastewater. Memang dalam bila ada oksigen, dia ada bakteria oksigen tersebut, iaitu bakteria yang hidup dalam oksigen. Ada juga bakteria yang bukan hidup dalam menggunakan oksigen. Mungkin ada punca-punca yang lain. Alright. Hebat kan ciptaan Tuhan ni? Sangat hebat. Kita tak nampak, tapi Allah tu maha mengetahui. Okay. Seterusnya, several aerobic biological process are used for secondary treatment, differing primarily in the manner in which oxygen is supplied to the microorganism and the rate of the which organism metabolize to the organic matter. Okay, maksudnya di dalam aerobic biological process ni, okay, dia akan menggunakan oksigen yang telah disuplaikan dan mikroorganism tersebut akan bertindak balas untuk berusaha untuk makan segala polutan dan akan remove balik as a sludge. Alright, next. Okay, ini boleh baca lah Okay, panjang ni. Okay, dan mekanisme juga boleh
separatekan, boleh diasingkan daripada proses sedimentation. Ni boleh baca kat sini. Biological process remove during secondary sedimentation called secondary biological process, normally combined. Yes, sometimes ada primary sludge dan juga sludge processing. Macam tadi kan, kita ada proses reverse sludge juga kan, untuk return dan sebagainya. Okey, ni boleh baca. Okey, next. Di dalam secondary treatment ni, dia ada satu lagi dipanggil sebagai activated sludge. Activated sludge ni apa? Okay, in the activated sludge process, the dispersed grow reactor in an aeration tank or basin containing suspension of the wastewater and microorganism, the mixed liquor. Maksudnya liquor ni campuran pelbagai liquid lah, cecair. Okay. Kalau activated sludge, ingat je dia adalah dalam aeration tank. Dia ada berlaku proses aeration. Okay, the content of the aeration tank ni adalah dia akan berlaku proses mixing. Mixing untuk berikan supply oksigen kepada bakteria. Okay, aeration device commonly used include submerged diffuser. Memang di dalam activated sludge tu dia akan submerge dan rendam. Benda tu dia akan selamkan oksigen untuk memberikan oksigen, macam kita dalam aquarium tu kan ada bubble air tu kan, yang tu lah yang benda tu. Tak tahu nak cakap macam mana. Submerge the diffuser. Diffuser. Okay, hydraulic retention time for the activated sludge ni dia dalam 3 ke 8 jam. Lama tu, bakteria dalam tu 3 ke 8 jam. Hati-hati saya rasa hari tu macam ada kes jugalah. Ada yang masuk nak curi apa-apa kan, meninggal kat dalam tu. Tapi kes ni segatkanlah supaya tapi memang sebenarnya kalau masuk dalam wastewater treatment, loji macam tu berbahaya. Kita kena buat surat, dan pihak yang menjaga tu mesti kena ada juga kat situ. Sebab kita tempat tu bahaya, gelap, tak ada orang, dah jauh tempat orang. Macam itu. Okay, boleh lihat kat sini. Following the aeration step, the microorganism of the separated from the liquid by sedimentation, and the clarifier liquid is a secondary effluent. Okay, next boleh tengok. Di dalam activated sludge ni, kita akan buat satu eksperimen dipanggil high mixed liquid suspended solid, MLSS. Kalau adik tengok saya pun saya belajar daripada supervisor saya juga masa saya PhD tu. Cuba tengok SS. Ini dipanggil suspended solid, MLSS. Mixed liquor suspended solid. Ingat MLS khas untuk kita buat treatment kepada activated sludge saja. SS adalah untuk air yang influent ataupun effluent. Ingat MLSS mixed liquor adalah untuk activated sludge. Kenapa? Kita nak kira berapakah kandungan bakteria di dalam. Bukan kita nak kira berapa biji, berapa ekor. Kita nak tahu berapakah kandungan beratnya dan sebagainya. Berapa nilai di dalam activated sludge ni. Tetapi untuk SS pula adalah untuk influent dan juga effluent. Walaupun eksperimen ni step method dia sama, sangat sama, tetapi nama dia berbeza. Sebab sumber air sampel itu berbeza-beza. Ingat, MLSS untuk treatment kepada activated sludge. Tetapi bagi SS, dia adalah untuk influent dan juga effluent. Alright? Benda yang terampai lah. Macam itu senang kira. Okay. The remaining is removed from the process and sent to sludge process to maintain a relatively constant concentration of the microorganism in the system. Alright. Kat sini tengok ni Ini adalah activated sludge ni. Contohnya tadi kan, ini dah settle ni. Kita nak kat sini sekarang ni. Alright, kat sini. Okay. Aku air masuk kat sini.
Lepas tu berlaku proses aeration. Lepas tu pergi ke secondary. Okey, sludge ni turun balik semula. Ni adalah proses-prosesnya. Dan yang berlebihan tadi, yang kita kira-kira tadi, dia pergi ke waste activated sludge. Yang bersih, dia akan pergi ke disinfection dan terus pergi ke effluent. Ini sebagai disinfection. Alright, jom. Kita pergi ke seterusnya. Tadi activated sludge. Sekarang, sekarang kita pergi ke trickling filter. Dia sama macam activated sludge, tetapi dia adalah trickling filter. Metod ni berbeza-beza mengikut kepada lokasi, mengikut kepada wang kosnya. Okay. A trickling filter or biofilter consists of the basin or tower filled with the support media such as stone pula dah. Batu, stone. Plastic shape dan juga wooden slats. Saya ni bahasa Inggeris tak pandai sangat. Yelah. Biasalah mulut orang Malaysia. Saya Malaysia. Saya tak pandai sangat, tapi boleh lah faham okey. Boleh lah buka kamus, tak apalah, sebab saya bukan orang mak saleh. Kalau saya orang mak saleh, kalau saya cakap salah, bolehlah marah, tapi saya tak bukan orang mak saleh. Okey. So, dalam trickling filter ni, basically dia akan ada microorganism become to exchange. Okay, saya cerita sikit. Trickling filter ni dia menggunakan stone, batu, plastic shape, ataupun kayu. Dia boleh menggunakan ini. Dan bakteria akan attach kat sini, kat atas ni. Dia akan attach kat sini. Untuk apa? Untuk bila air wastewater tu sampai kat dia, dia akan makan. Macam tadi kita tengok gambar je lagi. Okay. Organic matter in the wastewater diffuse into the film where it metabolized. Maksud dia metabolize kat sini. Ini panggil film. Okay. Oxygen is normally supplied to the film by the natural flow. Biasanya kan batu-batu tu air akan mengalir kan. Biasa batu-batu akan mengalir air kat situ. Itulah perasan kan kalau kita pergi ke air terjun. Perasan tak kenapa batu-batu tu dia licin? Sebabnya filem ni lah. Sebab filem ni. Sebab bakteria-bakteria tersebut dia attach kat situ. Bila dia attach kat situ, dia akan, bila air tak ada, dia akan attach dengan oksigen. Bila lepas tu dia akan makan lagi pollutant. Sebab tu batu-batu ada yang licin, hati-hati bila pergi ke sungai, pergi ke air terjun. Lama tak pergi air terjun, bestnya. Okey, hati-hatilah bila berjalan tu. Kadang-kadang jatuh kan kita. Okey, the thickness of the biofilm increase as new organism grow. Macam gitu. Dan bila dia sampai tu, dia attach kat batu tersebut dan dia akan boleh makan dan dia akan berlaku dengan proses new organism grow kat situ. Nampak ni? Okey. Cuba tengok kat sini. Kita baca dulu. Periodically, okay. Portion of the film slough of the media. Okay. The material is separate from the liquid dan juga secondary clarifier. Cuba tengok kat sini. Ni air. Ni effluent masuk. Okay, ni air effluent. Ni ada batu-batu ni. Ni media. Kat sinilah. Okay. Air dia akan masuk, dia akan diffuse kat sini. Dia akan terus masuk kat sini air wastewater ni lah, air wastewater ni. Daripada yang primary tadi kan, dia akan wastewater masuk ke sini, dia akan mengalir kat sini. So air yang keluar bila dah bakteria dah sampai masuk makan, terus pergi ke sini. Air yang ni terus pergi ke dia terus pergi ke clarifier. Macam gitu. Dan ini adalah air yang treated water. Ni panggil prosesnya. Okey, tengok kat sini. Clarifier liquid from the secondary clarifier is the secondary effluent, and a portion of often recycled to the biofilter to improve hydraulic distribution of the wastewater over the filter. Okey, boleh nampak kat sini. Jadi, ini adalah yang batu-batu, yang plastik tadi. Okey, kita tahu kat sini ada bakteria. Okey, yang kecil-kecil. Saya zoom sikit. Saya zoom. Okey, saya zoom. Yang inilah saya ambil. Okey. Air masuk kat sini effluent. Tak cantik lah pula. Okey, ni air effluent effluent masuk kat sini. So, dia akan terus sini, dia akan percikkan, diffusekan air wastewater tadi tu naik ke atas batu-batu ni. Dan dia akan mengalir. Bila mengalir air tersebut, dia akan kontak dengan bakteria yang ada kat batu tu. Macam ni saya lukis. Ni batu, bakteria kat sini.
Bacteria. Okey, ni. Filem. Filem ni panggil filem So, air yang masuk kat sini akan mengalir. Dia pun makan. Okay, makan. Pun air pun turun. So, air yang turun ni, air yang bersih. Macam gitu. Faham ini dipanggil trickling filter. Best kan belajar? Sebab kita tahu sebenarnya. Basic kat luar negara lah. Kita ni, saya tak jumpa lagi. Tapi mungkin saya tak tahu kat mana tempatnya. Tapi kat luar negara ada. Okay. Ni pula nampak tak? Removal efficiency of trickling filter tadi boleh mencecah 90%. Wow, hebatnya. Memang pun. So, sebab apa? Bakteria tu memang makan banget dengan jayanya dia makan. Okay, faham Okay, next. Seronoknya kita belajar. Macam gini contohnya. Secara teoretikalnya dia begini. Wastewater masuk, dia akan berlaku proses anaerobic back media. Ni media yang ada batu tadi. Batu dan sebagainya. So, dia akan memberikan treatment yang baik lah. Macam itu. Okay, next. Ni lagi satu. Contoh anda kata ini adalah batu. Batu. Ni adalah berlaku proses anaerobic zone. Kalau kita belah batu tersebut, nampak ni working of trickling. Ni batu. Ni ada aerobic zone. Aerobic zone maksudnya tak ada kandungan bakteria. Sorry, bukan. Ada bakteria, dia bakteria yang tidak menggunakan oksigen. Sorry. Maksudnya mula-mula bakteria yang tak ada oksigen, tak perlukan oksigen. No, tak perlu. Tetapi dia makan lagi. Dia makan sisa-sisa tadi. Okey, ini adalah bakteria yang memerlukan oksigen. Yes. Dan bila air mengalir je, terus makan. Sebab tu bila sini sebab tu dia duduk kat luar, sebab dia adalah aerobic. Bakteria ni memerlukan oksigen. Dan bakteria yang duduk kat belakang kat sini dia adalah bakteria yang tidak memerlukan oksigen. Basically begitulah. Okay, next. Okay, nampak ni. Top view of trickling filter. So, air benda ni dia akan bergerak. Dia akan gerak. So, dia akan mengalir. So, air pun yang bersih pun keluar kat sini. Nampak kan? Best. Boleh Google tengok trickling filter macam mana cara prosesnya. Sekarang senang je YouTube kan. Okay. Next adalah secondary treatment bagi rotating biological contactor. Tadi kita belajar activated sludge. Lepas tu sekarang kita belajar pula tadi trickling filter juga. Lepas tu kita belajar rotating biological contactor. Basically, dia lebih kurang dengan trickling filter. Tapi macam mana bentuk dia? Mari kita lihat. Rotating biological contactor, RBC, fixed film. Dia guna film juga. Reactor similar to biofilter in that organism are attached to support media. Sama, lebih kurang je. Okay. Cuma, the support media are slowly rotating this. Biasanya dia akan lambat sikit prosesnya. Okay. Oxygen is supplied to the attached biofilm from the air when the film is out of the water from the liquid when submerged. Dia akan berlakunya proses pengelaman juga, selam. Okay, tak apa, nanti kita tengok. Typically, biasanya, dia boleh removekan 85% of BOD5 and SS. Macam tadi, trickling filter, berapa banyak TOC tadi? 90%. Wah, hebat ni. Semua hebat removalnya. Depend on location dan juga apa yang penting cost. Yeah. Bukan kata semua benda kena ada duit. Tidak juga. Tetapi kita kena belajar supaya sebab tu kita kena buat research. Bila kita buat penyelidikan, kita nak cut off the cost. Sebab tu kita kena buat research. Adik-adik, saya percaya adik-adik belajar sampai PhD. Pas habis PhD, belajar lagi. Belajarlah atas muka bumi Tuhan ni. Pergilah mana-mana you anak belajar. Jangan berhenti belajar. Jangan kata, oh saya dah tua dah, malaslah, tepulah. Tak. Selagi kita hidup, kita masih belajar. Belajar apa-apa, kehidupan dan sebagainya. Ni dah tazkirah pula yang seterusnya. Okay, mari kita tengok rotating RBC kita ni. Okay, tengok daripada yang ni,
Okay, primary treatment, dia akan rotate. Okay, cuba tengok. Air mengalir ke sini. Bila air mengalir ke sini, dia, okay. Air mengalir ke sini, ini adalah biofilter kita yang filem tadi tu. Okay, dia akan rotating. Dan bila dia bergerak, tapi bergerak perlahan je sebab dia nak contact kan untuk removekan kandungan bakteria di dalam kandungan pollutant di dalam wastewater kita ni. Dia akan rotating perlahan-perlahan, air mengalir, lepas tu rotating lagi. Dan masih sama, bila dah sampai ke secondary, dia akan boleh removekan pollutant tersebut. Macam ni. Faham ni, tengok ni. Okey, ni rotating biological contactor ni. Boleh tengok kat sini. Ini adalah rotating levers dia plastic media. Ni pakai plastic media. Housing cover. Ni contohnya. Wastewater masuk kat sini. Dia akan mengalir. Dia akan berlaku proses kat sini. Removal kat sini lagi. Proses ni berkurangan. Sampai yang okey tu pergi ke effluent. Ni adalah front view. Front view bagi tepi lah. Okey. Dan seterusnya adalah side view kat tepi dia. Nampak kat sini. So, nampak dia dalam bentuk bulatan. So, dia akan berlaku proses rotation. Tengok kat sini, dia 35 ke 40% submerge. Dia akan mengelam kat sini. So, automatically yang sini ada film ni kan. Dia ada film, ada bakteria kat sini. So, dia akan boleh support dan dia boleh makan bakteria tersebut. Sebab, adik-adik perasan Cuba adik-adik tengok kat sini. Ini dia makan. Bakteria kan ada kat tepi-tepi ni. Dia akan makan. Lepas tu dia pun nafas. Lepas tu dia pun masuk lagi. Makan. Lepas tu dia tarik nafas kat sini, oksigen dia. Bagus, betul tak? So, macam gitu pula kan. Tak. Tapi prosesnya lambat lah. Bakteria tu dia diberi hidup dia memang begitu. Dia boleh hidup pada waktu tu dan dia boleh makan dan boleh tarik nafas. Bukan tarik nafas, bukan macam kita. Kita ada jantung dan sebagainya. Mungkin ada sistem dia, bakteria tu yang kita tak tahu. Okey. Mana tahu PhD you all boleh belah bakteria tersebut kan. Okey, macam itulah basically theoreticalnya begitu. Alright, next. Adik-adik boleh sendiri cari kat dalam YouTube macam manakah RBC ni bergerak, macam mana trickling filter ni, macam mana prosesnya, activated sludge macam mana prosesnya, boleh lihat. Okay, next. Activated sludge process. Okay, activated sludge process containing organic matter in aerated in aerobic basin. Macam tadilah activated sludge. Which microorganism metabolize the suspended and soluble organic matter. Ni. Okay, tengok. Kat sini untuk activated sludge plant ni dia termasuk wastewater aeration in the presence of microbial suspension. Lepas tu solid liquid separation flowing aeration, discharge of clarifier effluent, wasting of the excess biomass. Next adalah return of the remaining biomass aeration tank. Basically, activated sludge ni dia adalah berkaitan tentang aeration. Alright, dia ada oksigen lah kat situ. Okay. Ni biasanya di dalam secondary treatment. Okay, ini adalah proses yang akan remove aluminium, okay, plumber, mangan, argentum, cadmium, ferrum, chromium dan sebagainya. Okay, dan ini adalah removal efficiency bagi untuk di dalam activated sludge process. Basically lah di Malaysia basically semua menggunakan activated sludge. Ada juga yang menggunakan oxidation pond dan sebagainya. Tapi basically banyak yang menggunakan activated sludge ni. Kenapa? Sebab dia lebih kos yang mudah. Mudah dan murah. Okay, ini adalah secondary. So, okay, ini adalah flow sheet on activated sludge. Boleh lihat kat sini kat mananya berlakunya proses activated sludge ada kat sini. Ni pada secondary treatment. Ni. Okay, so kalau ada soalan keluar ni boleh study boleh hafal macam mana cara you kena lukis. So kena hafal kedudukannya bagaimana. Okay, seterusnya ni sama juga. Ni adalah bagi untuk activated sludge dia ada proses extended aeration. Okay, proses extended aeration ni dia adalah proses yang mana cuba tengok kat sini. Dia lebih kurang je.
aeration, settling. Dia akan berlaku return balik. Dia ada proses excess sludge ni, dia akan terus pergi ke sludge drying. Ni. Okey, seterusnya ni extended aeration. Oxidation ditch. Dia ada lagi satu proses. Proses yang keempat tadi activated sludge. Lepas tu proses trickling filter, RBC. Sekarang ni adalah oxidation ditch. Okay. Oxidation ditch adalah modified form of extended aeration. Dia sama lebih kurang je macam dengan extended aeration. Okay, activated sludge process. The ditch consists of the long continuous channel, oval in shape. Shape dia berbeza. Cuba kita tengok ni. Okay. Ni adalah oxidation ditch, yang dia dalam bentuk macam gini. Ni. Okay, dia orang kata macam tapak kuda. Bukan tapak kuda. Boleh lah tapak kuda yang dicantumkan. Okay, dan dia akan mengalir dan akan berputar dan seterusnya air yang bersih akan terus pergi ke clarifier untuk proses sedimentation. Macam itu. Okay, seterusnya a view of oxidation. Ni nampak ni. Dia akan air mengalir, lepas tu mengalir lagi dan mengalir lagi. Alright. Okay, ni pergi terus kepada example. Okay, a conventional activated sludge plant without primary clarification operates under the following condition. Okay, saya ulang lagi sekali. A conventional activated sludge plant without primary clarification operate under the following condition. Dia bagikan beberapa ni conditions. Okay, dia suruh kita calculate aeration period, BOD loading, return activated sludge, food and microorganism ratio, suspended solid and BOD efficiency sludge age. Ni data yang telah diberikan. Okay, so apa yang adik-adik kena buat? Okay, mari kita lihat. First, kena kira aeration period. Okay, aeration basin volume kita adalah 4 unit. Okay, dan volume dia adalah ini. 12 darab 12 darab 4.5. Okay, sebab ada 4.5 ni adalah volumenya kan. So, ini adalah total volume. Next, aeration period. Kita tahu tadi Q over volume over T. Okay, T kita nak tahu sekarang ni. So, volume kita tahu. So, adik-adik kena kira Q kita tahu. So, dapatlah nilai aeration dia adalah 7.7 hours bila kita dah convert. Okay, next, BOD loading. BOD loading ni macam mana nak kira? Q darab dengan, okay, ni flow chart pula. Flow rate darab dengan concentration BOD yang telah diberikan tadi. Okay, over volume. So, 8,100 bagi dengan 185 yang telah diberi dalam soalan tadi over volume kita berapa tadi yang ni. Sebab tu kita kena daripada awal-awal. Kalau salah yang atas tu, salah semuanya. Okay, hati-hati Okay, dapatlah nilai BOD loading. Okay, next. Alright. Seterusnya adalah return activated sludge. Okay. Okay, sekarang ni kita gunakan recircular flow over Q. Okay. Ni, okay, kita nak recircular volume dia sebab kita yang telah diberikan tadi kan. Okay, over Q darab dengan 100. So, Q ni yang tadi yang telah diberikan. Okay, so recirculation flow ni yang telah diberikan tadi 3,800. Okay, darab bahagi dengan 8,100 darab dengan 100. So, dapatlah nilai 47%. Ini adalah return activated sludge. Okay, berapa banyak yang kita nak return balik semula. Okay, next. F over M ratio. Ni, food to microbes. Okay, kita kena kira sebab kita nak tahu bilangan cukup tak kandungan makanan ni kepada mikroorganism. Okay, sebab tu kita kena kira. Q darab dengan concentration BOD over volume darab dengan MLSS. MLSS telah yang terberi tadi. Okay, Q kita tahu sebab telah diberikan tadi. Darab dengan 185 yang telah ditetapkan. Okay, volume tadi yang kita kira 2,592. Okay, darab dengan 2,600 yang telah diberikan di dalam soalan. Okay, so dapatlah nilai bagi F over M ratio adalah ini. So, kena tahu macam mana cara pengiraannya. Okay, next.
Alright. Okay, suspended solid of BOD removal efficiency. Okay, next adalah suspended solid removal. Okay, kita nak tahu berapakah removal yang efficiency. So 212. Okay, initial tolak dengan 15 mg per liter over dengan 212 yang initial punya dengan 100%, so dapat 93%. So ini adalah efficiency removal bagi suspended solid. Next adalah ini untuk BOD. Okay, wah tinggi tu, 93 dan 92%. So last soalan ni, dia tanya sludge H. Macam mana nak kira? So SS in the effluent, Q sama dengan Q darab dengan concentration of SS. So 8100 darab dengan 15 mg per liter yang last tu kan. Okay, dan dapat nilai ni, so adik-adik convert, so dapatlah nilai ini. So 121.5 kg per meter cube per day. Okay, so ini adalah bagi nilai bagi sludge H lah. Okay. Oh, ada lagi? Okay. Saya ingatkan dah habis dah tadi. Sambung lagi. Okay. Oh, tadi untuk bagi yang tadi untuk yang sludge H biasa. Tapi ini adalah waste activated sludge. Okay. Untuk yang ni pula, kalau ada tengok Q sludge. Jadi ini overflow bagi flow rate bagi sludge Okay. Darab dengan concentration SS sludge. Okay. Concentration of SS sludge bagi sludge tersebut. Okay. 150 meter cube per day darab dengan 8,600 bagi concentration SS. Memang tinggi pun sebab memang kandungan bakteria yang banyak. So dapatlah unit ini adalah SS in waste activated sludge. Okay, bagi sludge H macam mana nak kira? Okay, volume darab dengan MLSS. Okay, volume 2592 yang kita kira awal tadi darab dengan MLSS nya berapa? So dapat over 121 yang bagi effluent yang tadi kita kira. Okey, dan tambahkan gini. Tambahkan dengan yang ni. Ini. So dapatlah nilai baginya adalah sludge H yang seterusnya. Bagi yang sludge H bagi keseluruhannya adalah 4.8 days. Okey, basically memang begini cara pengiraan. So untuk pengetahuan adik-adik lah, untuk kalau kita nak design, kalau kita diberi case untuk kita design, macam mana kita nak kira berapa banyak sludge H yang kita akan hasilkan hasil daripada kita punya treatment, secondary treatment tersebut. Okey, selepas tu kita pergi ke tertiary treatment. Untuk yang tadi secondary selesai, preliminary, primary, secondary. So now adalah tertiary treatment. Okay, tertiary treatment ni apa dia? Okay, neither primary or secondary treatment is effective in removing phosphorus and nutrient seperti ammonia, nitrogen, phosphorus sulfate. Maksudnya dalam tertiary ni fokus lebih kepada untuk removekan phosphorus, nitrogen dan juga sulfate. Okay. Wastewater can enrich local water to create entropic condition. Maksudnya eutrophication. Kalau you nampak dalam sungai ada hijau-hijau, ada alga banyak bunga teratai. Itu adalah kandungan fosfat nutrien yang sangat tinggi, iaitu nitrogen dan sebagainya. So ini sebab tu kita kena penting untuk kita buat tertiary treatment. Okay. To prevent this, a few water treatment system use additional step to remove ammonia dan juga phosphate. Using additional process tank seperti which specific bacteria are used to remove ammonia dan juga phosphorus. Memang pun di dalam ada setengah yang tempat ada tertiary treatment, ada setengah tidak ada. Depend on quality air yang ada kat situ. Okay. BOD may be removed by activated carbon. Biasanya BOD ni boleh removekan kandungan karbon ni, boleh remove masa awal. Secondary tu dah remove dah. Okey. Tetapi untuk nutrien yang lain seperti fosfat dan juga ammonia, dia tak boleh remove, tidak boleh 100% remove by itu. Sebab tu kita gunakan tertiary treatment. Okey, tertiary treatment ni consists of following process and unit. Contohnya nitrogen removal, phosphorus removal,
reverse osmosis RO system dan juga activated carbon absorption. Untuk saya punya research sekarang saya menggunakan absorption, tapi saya bukan menggunakan activated, saya gunakan cara yang lain. Okey, kalau siapa nak boleh, siapa nak buat FYP dengan saya, so boleh terus contact saya segera sekarang, now. Okey, sebab saya akan pilih student saya yang terbaik, yang committed untuk buat kerja, sebab saya akan betul-betul strict untuk menjaga kualiti bagi projek masing-masing. Okey, insyaallah. Okey, insyaallah. Okey, next, okey, dalam tertiary treatment ni dia ada kandungan nitrogen. Okey, kita fokus kepada nitrogen untuk removekan nitrogen removal. Okey, nitrogen compound may be removed from the wastewater in two ways. Biasanya di dalam basically di dalam proses untuk kita removekan nitrogen ni, dia ada dua cara lah. Yang pertama, berlaku dengan proses ni. Okey, saya bagi tahu teruslah. Nitrification dan juga denitrification. So most of nitrogen exists as ammonia. Increase of the pH produce the reaction. Okay, so bila berlaku proses ni, dia akan ada berlaku proses kandungan nilai pH nya. Most of the dissolved ammonia gas may then be expelled from the water into atmosphere. Memang pun. The ammonia ion, in wastewater may also oxidize completely to use nitrate. Ini dipanggil proses nitrification. Nitrification. Okey, menggunakan oksigen. Bila berlakunya proses aeration, dia akan berubah daripada ammonia ini akan terus pergi ke nitrate. Okey, selepasnya bila ada menggunakan nitromonas bakteria. Selepas tu, bila pergi ke sini pula. Bila ke sini pula, dia akan berlaku proses oksigen lagi. Akan ada oksigen lagi, dia akan berlaku proses. Ni akan last akan jadi nitrat. Dia akan berlaku proses lagi aeration menggunakan bakteria nitrobacter. Macam tu. So, ini senang. Kita buat aeration saja, boleh terus berlakunya removal nitrogen. Tetapi dia ada juga ada baki-baki yang sedikit. Contohnya, okey, boleh tengok kat sini lah. Nitrification. Biological oxidation of nitrogen from the ammonia to nitrate. Ni. Ammonia to nitrate using nitromonas. Tengok formula dia punya ni. Dia punya bakteria. Nitrate to nitrate using nitrobacter. So, hafalah. Nitrozomonas, ammonia kepada nitrate. Lepas tu, nitrate kepada nitrat adalah nitrobacter. Nama dia dahsyat, nitro. Okey. Dan denitrification, iaitu proses anoxic. Dia tidak menggunakan, dia separa oksigen. Nitrat is converted into nitrogen gas. Daripada yang ni, dia akan berlaku proses denitrification. So, dalam proses ni akan convert ke nitrogen gas and release to the air. Okey, simple saja. Okey, mari kita pergi ke phosphorus removal. Okay, phosphorus removal may be removed chemically and biologically. Okay, mostly chemical method using lime. Lime, benda yang masam-masam sikit. Lime, untuk dia ni ada kaitan dengan pH lime. Okay, under alkaline condition, the calcium ion will combine with phosphate to form calcium hydroxyapatite. Okay, a white insoluble precipitate with the settle out the remove the from the. Okay, bila berlakunya dia gabungkan dengan lime, dia akan berlaku dan under alkaline berlaku dalam condition tu dalam alkali. So calcium ion ni akan bergabung dengan phosphate, dia akan precipitate, dia akan menjadi white insoluble dan settle dan dia akan remove di dalam wastewater tersebut. Okay, insoluble calcium carbonate is also formed, remove and may be recycled by burning in the furnace. Dalam masa yang sama, dia boleh juga remove dan heating menjadi calcium carbonate. Contoh. Kalau kita gunakan apa-apa saja calcium carbonate, macam kulit telur ke apa, kita akan heating, kita akan dapat calcium oxidize. Ni. Okay, CaO.
Okay, dan quicklime CaO ni, okay, is slacked by the adding water by forming lime that can use to remove phosphorus ni. Dia akan berlaku proses ini. Okay, so seterusnya boleh baca yang ni. So adik-adik boleh baca bagi proses phosphorus removal bagi biological. Okay, study yang ni Okay, mana tahu keluar dalam peksa. Okay, next. Dia ada dua proses, iaitu chemical dan juga biological. Untuk phosphorus ni, dia kalau chemical ni dia letakkan metal salts untuk berlaku proses chemical removal bagi proses precipitation. Tetapi untuk proses biological anaerobic or aerobic process EBRPR, dia ada enhanced polyphosphate accumulating organism PAO. Dia menggunakan bakteria untuk much lower operating cost. Sebab apa dia guna bakteria? Sebab dia nak kurangkan cost dan mengurangkan kandungan sludge yang dibuang. Okey, kita pergi ke seterusnya adalah reverse osmosis basic. Okey, dalam tertiary treatment ni juga ada reverse osmosis. Kalau kita biasa minum air osmosis tu kan, okey, kandungan osmosis yang berlaku. Proses osmosis lah, sorry. Osmosis is natural phenomenon that provide water to all animal and vegetable cells to support life. Water move from the high concentration of water, less sugar, salt dissolved in it, to a low concentration of water, more salt, sugar and across. Berlaku dengan proses reverse osmosis disebabkan oleh concentration yang berbeza. Okay, this means the water can across a selectively permeable membrane from the dilute solution, less dissolved in it. Dia berlaku proses reverse osmosis di sini. What is osmosis? Okay, osmosis adalah a semi-permeable membrane in a membrane which will allow only certain molecule or ion into pass through. Osmosis is very important in biology as it provides the primary means which water is transported in and out of the cell. Macam gini. Ada removal, dia akan berlaku proses osmosis disebabkan oleh concentration yang berbeza. Okay, next. Boleh baca kat sini. Okay. Adik-adik boleh baca. Okay. RO is a form of filtration using the osmosis reverse. Dan RO ni pressure every 100 ppm. Maksudnya of TDS removal dah. Okay. RO is used to remove dissolved solid from the water, but it can also improve taste, odor dan juga color. Dia akan boleh removekan dan boleh memberikan air tu lebih bagus lah. Okay. RO membrane will reject from the compound base of large. Kalau membrane ni boleh akan removekan yang besar-besar, size yang besar-besar, macam partikel-partikel yang size yang besar. Dissolved ion such as salts carry an electric charge will also be rejected by membrane. Maksudnya dia lebih G2 lah kat situ sebab dia boleh removekan pelbagai jenis salts, carry of electric charge dan sebagainya. Sebab dia ada berlaku proses exchange the concentrations. Alright. Okay, bagaimana osmosis ini berlaku? Okay, feed water flow into the RO unit with the force of line pressure. Water is forced through membrane by cross flow filtration. Okay, now cross flow filtration is most commonly used in RO as it allow membrane is continually clean itself. Memang pun dia akan berlaku proses filtration untuk pergi ke next step. Dia akan air mengalir inlet, dia akan mengalir kat sini, dia akan dia ada membrane di sini. Membrane then either reject to repel contaminants. Two exit stream generated waste product stream. Waste stream consists a concentrated reject stream which carries contaminant compound too large to pass through membrane. Okay, permeate stream consists of product water which has been forced through the membrane virtually free to TDS. So dia basically dia boleh removekan total dissolved solid. Okay, macam sini contohnya. So air ni dia akan pressure kat sini, dia akan pass through membrane. Okay, flow dan sini dia boleh remove.
Okey, ini adalah proses reverse osmosis kinematik. Okey, ni sama juga. Okey, proses this is flow. So ni adalah large amount dan dia boleh pure water. So dia boleh terus pass through. Okey, ni pure layer. Okey, reject surface. Dia akan berada kat sini. Pour kat sini dan dia boleh terus pass through, dan ini adalah air yang bersih lah. Ni air bersih. Dia akan terus ke sini. Okey. Alright, boleh lihat kat sini. Okay, next adalah activated carbon. Okay, activated carbon ni macam tadi juga, activated sludge juga. Okay, BOD may be removed by activated carbon absorption, which has been added advantage to remove some inorganic compound. Dirty water is pumped in at the bottom and clear water exit at the top. Okay, macroscopic service the carbon catch of the whole colloidal smaller particle. As the carbon column becomes saturated, the pollutant must be removed from the carbon in the tube, and the carbon reactive usually by heating the absence of oxygen. Sama juga macam gini. Ni prosesnya, air berlaku effluent di sini, dia akan berlaku proses activated carbon bedding, dan air yang bersih dia akan separate, dia akan terus pergi ke effluent. Alright. Okay. Next adalah sludge treatment. Sludge treatment ni adalah, dia berganjak tadi. Okay, sludge treatment ni adalah the basic process for sludge treatment is shown as below lah. Okay, untuk kan kita tadi ada sludge dan kita buang, yang kita remove. Dan macam mana kita nak buat? So ini adalah proses-proses yang kita akan gunakan. Proses ni adalah proses yang kita akan gunakan untuk buat treatment. Okay, kita tengok kat sini. Okay, macam mana kita nak handle? Dia adalah thickening, stabilization, conditioning, dewatering, drying dan juga disposal. Okay, hafal lah. Kadang-kadang takut keluar soalan ni. Okay, thickening. Okay, the process thickening ni reduce moisture content of sludge. Okay, 3 type of thickening, iaitu menggunakan gravity, air flotation, centrifugation. Okay, bagi stabilization ni, dia objektif dia boleh removekan patogen, iaitu bakteria. Dia akan boleh mengurangkan odor, bau. Okay, reduce potential of putrefaction. Seterusnya adalah production of usable gas methane. Maksudnya kat dalam proses ni, dia ada berlaku proses wujudnya proses gas methane. Mekanisme dia adalah biological reduction of volatile content dan application of heat disinfection. Dia akan berlaku proses heating. Okay, alkaline stabilization. Lime is added. Dalam proses ni, dia akan masukkan lime. Okay, dan to raise pH to 12 dan semakin tinggi. Nilai pH-nya retards microbial reaction. Dia akan boleh menggencatkan microbial reaction. Material such as cement, clean, fly ash used instead of lime. Okay, boleh juga menggunakan pelbagai jenis material yang untuk kita menggunakan dalam proses stabilization. Ni prosesnya, iaitu aerobic. Dia terbahagi kepada 2, anaerobic dan juga aerobic. Untuk yang ni, okay, anaerobic digestion ni dalam proses ni, biological process that use bacteria is an oxygen free. Maksudnya tak ada kandungan oksigen di dalam ni sebab menggunakan anaerobic. Those bacteria convert volatile oxygen into carbon dioxide menggunakan methane. Ini ingat kalau tak ada ni menggunakan methane. Tak ada oksigen, dia akan menghasilkan methane lah. Okay, bagi aerobic digestion ni, organic part decompose in the presence of oxygen by microorganism. Okay, most used in the plant or average flow less than 5 mgd. And bacteria convert organic matter into carbon dioxide. Okay, seterusnya ni anaerobic digestion yang tadi tu, boleh baca kat sini. Okay, dalam biasanya anaerobic ni, basically adik-adik boleh baca kat sini. Basically dalam anaerobic ni, dia tak ada oksigen yang berlaku. Tak ada berlaku oksigen tersebut, tidak ada. So dia akan menghasilkan gas methane. Ni kat sini. In small sewage treatment plant, sludge is processed in a variety of ways, including aerobic digestion, storage in the sludge lagoon, direct application to sludge drying beds dan sebagainya, dan land application.
Okey. Ni macam contoh, ni adalah anaerobic digestion. Ni hati-hati kadang-kadang dia ada high pressure sebab ada gas methane yang berlaku. Methane. Kalau anda kata you kerja nanti as lusa, so you menjaga ni, you kena hati-hati dan mengikutkan dia punya SOP yang betul-betul standard standard dia punya operation dia tu macam mana. So you kena betul-betul ikut sebab ini adalah high pressure. Takut meletup nanti bahaya. Alright. Conditioning. Okay. Untuk sludge treatment ada berlaku proses conditioning. In this process, sludge solid are treated with the chemical or other mean to prepare sludge dewatering. Ni dewatering. It improve the drainability of digested sludge. Sludge become more amenable dewatering. It can be achieved by various methods such as elutriation, chemical condition dan juga heat treatment, freezing. Alright. Okay, ni dewatering. Macam tadi conditioning, sekarang kita dewatering. Okay, apa dewatering ni? Dewatering ni adalah a physical unit operation used to reduce moisture content of sludge. Okay, maksudnya dewatering ni sludge yang basah tu kita boleh removekan dan kita boleh selesaikan, kita boleh compress dan menghasilkan di dalam bentuk dry. Okay, difficulty due to fact the particle are fine colloidal in nature process a gel like a structure polymer. Boleh lihat di sini lah, boleh study. Alright, ni contohnya bagi centrifuge dewatering, bagi proses dewatering ni, ini prosesnya. Okay, ini belt filter press, boleh study kat sini, tengok caranya. Okay, drying pun sama, selepas kita selesai kita boleh dry dan ini adalah disposal, selepas ni kita boleh dibuang. Alright. Summary, okay, daripada proses ini kita boleh study pelbagai proses yang ada di dalam kita punya wastewater treatment. Okay, nanti adik-adik lihat dalam video ini berkaitan tentang wastewater treatment. It might be something you've never considered, or it might be a question you've never had the interest to ask. Either way, it's one of life's little curiosities. Where does it go? Many of us may be aware that Water runs sewage treatment plants where sewage is processed. But few of us have any real understanding of what these facilities do. Here, we are going to shed some light on the mystery. Here we go! Ouch! Ouch! Who flushed down those false teeth? Ew! Whee! Down the slide! I think I hear cars above. Hey, what about those bars? Bye-bye false teeth. Bye-bye pebbles and hair. Where am I? Hi, guys. Hi, little guy. We're now in a sewage treatment plant. This warm pool here is the Sedimentation Tank. Those heavy guys down there are going to settle down while we float. They are sludge and we are liquid. Oh my, how airy. What happens here? A bunch of creatures called tiny microorganisms live in this tank, where they survive by feeding on the organics in the wastewater. The blowing air sets these little bugs in action to start chomping away on the rest of the solids in the water. They literally eat this up, and what's left is a little cleaner liquid, us. Chomp away, little bugs. Hey, what's happening now? Don't worry, little guy. They are just chlorine. Chlorine is added to kill off any pathogenic disease-causing bacteria. Water Consortium carefully monitors the amount of chlorine added. Too much chlorine can be harmful to aquatic wildlife. Get ready to enter the world once more, little guy. Once we are 90% clean of original organic content, we will be pumped back into a nearby stream. Wait, what happened to the other guys? The sludge? While we are being cleaned up and returned to the nearby stream, the sludge is continuing on its journey to its new home. Sludge is decomposed by bacteria, similar to the bacteria that remove pathogens from wastewater in secondary treatment.
This decomposition can be either aerobic or anaerobic, but the purpose is always the same: to reduce the volume of matter and to reduce the number of pathogens in the material that could cause disease. Disposal of the finished sludge varies. Today, with the advent of green technology, IWK is looking into many ways that the biosolid can be utilized in beneficial ways, like fertilizers for landscaping, for example. So, that is the answer to the poop question. Wastewater treatment is not something that many of us care to consider, but it is a very necessary process. In some developing countries where wastewater treatment is not regulated, there are devastating effects to the environment and public health caused by exposure to contaminated water. We are lucky here in Malaysia, where we have Indah Water Consortium. As the national sewerage company, it is owned by Minister of Finance Incorporated and entrusted with the task of developing and maintaining a modern and efficient sewerage system for all Malaysians, so that we are safe from crises that can arise from inefficiently managed wastewater. It takes a lot of effort to treat wastewater before it is released into the environment. The cost is high too. So why don't we all be responsible for our own health and the environment? Let's assist our national sewerage company, Indah Water Consortium, by paying our sewerage bills on time. Believe me, your contribution helps. Sydney Water is Australia's largest water and wastewater service provider. Every day, we proudly provide our customers with world-class water and wastewater services across Greater Sydney, the Illawarra and the Blue Mountains. We're renowned for our safe and refreshing drinking water. But we do more than just supply drinking water. Our wastewater network also protects the health of our rivers and beaches, which are central to our iconic outdoor way of life. Each day, we remove about 1.4 billion litres of wastewater from over 1.8 million homes and businesses through a vast complex network of pipes and pumps to our wastewater treatment and water recycling plants. Once treated, the wastewater can then be either recycled or released safely into the environment. Customers are at the heart of everything we do. We strive to deliver essential, world-class wastewater services. This is a responsibility we take very seriously, and our customers expect us to get it right each and every time. Wastewater is the used water that goes down sinks, toilets and drains in your homes or businesses. Most of the time, wastewater flows downhill by gravity, but sometimes due to hilly terrain, we use pumping stations to lift the wastewater so it can continue its journey to the wastewater treatment plant for processing before being released to the environment or being recycled. Most of Sydney's wastewater, about 80%, travels eastward through a large network of pipes and pumps to the North Head, Bondi and Malabar wastewater treatment plants before we treat it. It is then dispersed out to sea through the deep ocean outfalls. The remainder is treated to a higher standard and returned to the environment either via smaller ocean outfalls or the Hawkesbury-Nepean River system. Once wastewater arrives at a treatment plant, we use different processes to remove impurities. We have 30 treatment plants, 14 are water recycling plants. All these plants operate under strict EPA licenses. At our wastewater treatment plants, we treat the wastewater before it's reused or discharged to rivers or oceans following the EPA's strict license conditions. The EPA also monitors the effect of these discharges on water quality and aquatic life. In the most recent State of the Beaches report, the EPA rated 37 of 38 Sydney ocean beaches as good or very good. Studies have also shown that our treatment plants have significantly reduced nutrients within the Hawkesbury-Nepean, reducing algal blooms and improving overall river health. We operate 12 water recycling plants. Our Gerringong Jarawa plant is operated by Veolia
and the St Mary's Advanced Water Treatment Plant is operated by Dirubban Water Futures. Our water recycling plants treat wastewater to standards that are suitable for the intended reuse and regulated by the New South Wales Health and the EPA. Treating wastewater is about removing or breaking down what people have added to water that leaves their home or business. We use different processes to remove impurities in wastewater at our treatment plants. Wastewater can go through 3 levels of treatment called primary, secondary and tertiary treatment. The higher the treatment level, the more things are done to the wastewater to clean it. Different plants treat wastewater to different levels. Northhead, Bondi and Malabar treat wastewater to primary level only. Other treatment plants, particularly those on inland waterways, treat wastewater to all 3 levels. The processes we use depends on where the wastewater comes from and where it will be released. Primary treatment removes solid particles that settle or float from wastewater. First, we filter it through fine screens to remove solid matter such as paper, cotton tips and plastic. Heavy particles like sand sink to the bottom of a tank and are removed. The wastewater then flows into sedimentation tanks where solids settle to the bottom and oils and grease float to the top where we can remove them. Depending on the location, primary treated wastewater is released to the ocean through deep ocean outfalls or it's onto secondary treatment. In secondary treatment, the wastewater from primary treatment flows into tanks where microorganisms treat the wastewater, feeding on suspended and dissolved materials including nutrients. The liquid then flows into clarifiers where solids settle on the bottom for collection and recirculation. Tertiary treatment comes next. Water is treated with selected chemicals to target any remaining solids for removal in a final filter. Both secondary and tertiary treatment plants disinfect the treated wastewater with chlorine or ultraviolet light. Disinfection is the final step before the water is either recycled or returned to creeks, rivers and oceans. In many instances across Sydney, our tertiary treated wastewater is recycled. Recycled water is a valuable resource that can be used in homes and businesses for watering gardens and flushing toilets, in industry to irrigate parks, farms and playing fields, and for river health. We treat water to the right level to suit its purpose. In some cases, the treated water goes through an advanced level of treatment that uses membrane technology to clean the water even further. The treated wastewater is pumped at high pressure through reverse osmosis membranes, which removes very small particles, including salts, nutrients and bacteria. The recycled water may also be treated with chlorine or ultraviolet light before it enters the recycled water distribution pipes. Advanced recycled water is used in industry or for improving river health. Our clear, high-quality recycled water is fit for purpose and is very safe to use. We have to meet strict recycled water guidelines at all times. Although we treat recycled water to a high standard, it's not for drinking, so we need to keep it separate. We deliver recycled water to customers' properties through purple pipes, so you can easily tell the difference between it and the drinking water system. As for the solid waste removed, primary, secondary, tertiary or advanced, since 2002 we have beneficially used 100% of the nutrient-rich material created from treating wastewater. We call this biosolids. Biosolids are a source of phosphorus, nitrogen and organic matter and can be used in agriculture, horticulture and mining. Each year, we beneficially use about 170,000 tonnes of biosolids in agriculture and composting. Sydney Water's biosolids are used by over 40 farms across the central west and southwest New South Wales. Composted product can also be used in horticultural and landscaping applications. Recycling biosolids also enables us to reduce our environmental footprint by making heat and electricity, which we use to power our treatment plants,
reducing solids being discharged to the oceans and rivers, as well as recycling a valuable resource for agriculture production. And that's how Sydney Water safely treats wastewater for our customers each day. Okey, boleh lihat. Dan itu saja daripada saya. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Bye.